Okey, sebelum saya meneruskan pembentangan saya ataupun saya kira ini sebagai satu perkongsian lah sebab saya yakin dalam webinar peserta webinar pada hari ini ni kebanyakannya memang dari latar belakang teknikal yang memang kerja di ladang dan bekerja dengan tanaman padi dan saya yakin semua lebih berpengalaman lah dalam pengurusan prosa dan penyakit secara umumnya dan khususnya pengurusan ulat batang dan ulat daun. Okey. So seterusnya um, saya alu-alukanlah juga uh, cadangan dan pendapat daripada peserta sekalian jika ada dan jika saya tak sempat nak jawab ataupun ada um, uh, uh, apa ni pertanyaan yang memerlukan uh, penjelasan yang lebih boleh uh, type di chat uh, dan insyaAllah rakan-rakan saya dari MADI juga akan boleh uh, turut membantulah. Okey. So kita uh, boleh teruskan. Okey, pembentangan saya pada hari ini saya uh, ke, apa saya bahagikan kepada empat bahagian iaitu ada pengenalan, um, biologi perosak, uh, cara dan simptom kerosakan yang disebabkan oleh ulat pengorek batang dan uh, ulat lipat daun dan seterusnya adalah pengurusan uh, perosak itu sendiri. Okey. Seterusnya saya uh, pergi kepada pengenalan. Okey. Kalau kita tengok pada gambar yang saya share pada hari ini, okey gambar ni semua daripada Metro. Lah. Um apa perasaan petani ataupun pengusaha sawah bila tengok keadaan sawah kita dalam keadaan seperti ini? kebaikannya sejujurnya saya rasa memang semua orang takkan takkan happy lah. Takkan happy dengan keadaan yang seperti ini kerana kalau um, yang biasa tengok uh, yang tangkai yang berwarna kuning ni ini semua adalah kesan daripada serangan uh, ulat pengorek batang. Okey. Dan uh, saya kira um, saya anggarkan uh, kerosakan yang disebabkan oleh uh, uh, ulat pengorek batang dalam gambar ini saya rasa dalam uh, lebih daripada lima puluh Um, se sebetulnya uh, hasil yang di yang dapat daripada um, sawah yang sebegini memang uh, terdapat banyak kehilangan hasil lah. Okay, okay macam mana um, macam mana serangan uh, ulat pengorek batang ni terjadi dan bila? Kalau kita tengok daripada uh, graf yang saya uh, dapatkan daripada jabatan pertanian ni, okay. Um, daripada tahun 2014 sehingga 2016 untuk ulat batang, yang merah ni adalah ulat batang, serangan perosak ataupun serangan ulat pengorek batang ni dilihat ataupun tidak menjadi ancaman yang besar lah kepada para petani. Okay. Dan dia bukanlah satu perosak yang major pada masa ni. Namun pada tahun 2017, serangan perosak ulat pengorek batang ni dilihat semakin meningkat dan peningkatan yang berlaku pada tahun 2014 tu adalah satu lonjakan yang sangat besar. Begitu juga dengan ulat lipat daun. Kalau kita tengok ada peningkat, ada ada populasi yang tinggi pada tahun 2014, namun tahun yang seterusnya 2015 hingga 2016 berlaku penurunan dan dia mendatar mendatarlah. Namun pada tahun 2016 Uh, serangan uh, ulat lipat daun semakin meningkat sehingga menyebabkan uh, luas kawasan yang diserang uh, meningkat. Okey. Um, peningkatan serangan ulat pengorek batang dan uh, ulat lipat daun ni uh, setakat ni dilihat tidak tidak berhenti di situ sahaja. Dan um, pada tahun 2018 kalau kita tengok data yang uh, daripada Jabatan Pertanian ni ehm um, keluasan yang diserang oleh ulat lipat daun adalah 11000 hektar dan ulat batang adalah 7000 a uh, hektar lebihlah uh, dan um, dari uh, maklumat tersebut kita tengok serangan uh, dilihat lebih tinggi berlaku pada musim 1 okey di seberang perak saja pada tahun 2018 hampir 6000 lebih lebih 6000 a uh, hektar um, luasan tanaman padi diserang oleh uh, ulat pengorek batang. Okey. Selepasnya Okey, uh, tak berhenti uh, tak berhenti sehingga 2018 um pada 2019. Sekejap eh saya punya skrin ni dia tutup. sehingga 2019 peningkatan apa ni serangan ulat pengorek batang tu dilihat semakin meningkat dan di apa ni di seberang perak saja pada tahun 2019 hampir 5000 hektar padi yang diusahakan oleh petani dilihat diserang dengan ulat pengorek batang dan ini memang menjejaskan hasil dan 70% hasil pendapatan petani hilanglah Nah, uh, tanpa um, berdiam diri, IADA Sepang Perak dia meng, uh, melakukan pelbagai usaha Untuk mengawal uh, serangan ulat pengorek batang Tapi um, kita boleh lihat serangan itu tidak berhenti uh, di situ saja Dan pada tahun ini lagi sekali um, apa ni pesawah kita digemparkan dengan aa, serangan ulat pengorek batang yang tinggi. Okey, sehingga kan um, apa Kementerian Pertanian dan Industri Makanan aa, terpaksa mengeluarkan satu bajet khas untuk membantu para petani untuk me, aa, mengawal membuat pengurusan ulat pengorek batang. Kalau kita tengok dekat sini Pakcik Jamri ni kan. a dia mengusahakan sawah seluas 12 hektar dan disebabkan oleh serangan ulat pengorek batang ni beliau terpaksa menanggung kerugian sehingga 50000 so itu bukan satu jumlah yang sedikit so saya rasa ulat pengorek batang ni semakin memberi ancaman kepada pesawah ataupun pemain industri kita okey seterusnya saya pergi kepada biologi perosak Okay. Okey, ulat pengorek batang saya um, seperti yang kita sedia maklumlah. Ah uh, di antara prosak utama padi yang boleh mengurangkan hasil padi. Kalau kita tengok tadi pun a uh, lebih daripada 60% a hasil padi telah uh, berkurang disebabkan oleh serangan ulat pengorek batang ni. Dan kerosakan yang disebabkan a uh, yang menyu, uh, yang disebabkan oleh a uh, ulat pengorek batang ini adalah pada peringkat Uh, lava ataupun uh, peringkat ulat tu. Okey. So lava ni uh, dia makan bahagian dalam batang tisu, uh, dalam batang padi dengan makan tisu padi, uh, tisu yang berada dalam batang padi sehingga ke ruas, okey, sehingga ke, ke dalam batang dan ini menyebabkan berlaku uh, proses uh, ataupun berlaku kerosakan kepada sistem vaskular padi dan mengganggu pemindahan air dan nutrien. Dan um, ada dua um, simptom yang terjadi akibat uh, daripada serangan ulat penggoreng batang ni. Okey yang pertama adalah mati anak dan yang kedua uh, bulu ayam. So yang ini saya akan uh, kupaskan lagi dalam slide yang seterusnya. Okey. Okey, hierarki ulat penggoreng batang padi. So uh, ulat penggoreng batang padi ni apa apa um, bentuk dewasa dia. Okay, kalau kita selalu tengoknya uh, yang menjadi yang menjadi masalah dia adalah lava dia kan. So apa bentuk dewasa dia. So kalau kita tengok pada sini, um, ulat pengorek batang padi di bawah kelas insekta ataupun serangga, di bawah order Lepidoptera. So Lepidoptera ni adalah rama-rama um, lah daripada um, order uh, rama-rama, kupu-kupu semua macam tu. So uh, untuk ulat pengorek batang padi, um, yang utamalah uh, ada empat spesies yang saya akan bincangkan lepas ni. So uh, keempat-empat ni ada terdiri daripada family Crambidae dan Noctuidae. Okay. Okay. Ini adalah empat uh, spesies ulat pengorek batang padi uh, yang utamalah di di Semenanjung Malaysia yang selalu kita jumpa. Okay. Yang pertama adalah Chilopolycrisis ataupun ulat pengorek batang padi kepala hitam. Okay. Kepala hitam. So, ke, uh, semua ulat mengorek batang padi ini um, diberi nama berdasarkan bentuk ataupun morfologi larva dia. Okey, Chilo ulat ulat mengorek batang padi kepala hitam. Okay. Kita boleh tengok larva dia kepala hitam. Yang kedua adalah Chilo suprisalis, ulat batang berjalur. Okey, yang ini dia dalam uh, family yang sama, uh, Spesies uh, uh, Chilo Chilo sama Cuma yang membezakan antara dua ni adalah satu kepala hitam dan satu kepala tak hitam. Okey, dan yang ketiga adalah skipofaga insertulas, ulat batang kuning. Yang ini paling major lah. Yang ini paling banyak kita boleh dapati di uh, seluruh seluruh Malaysia. Dan yang keempat, uh, sistem mirror inference. Okey, yang ini mungkin um, sebelum ni dia tidak menjadi ancaman besar tapi lately um, ulat batang pink ataupun merah jambu ni semakin dijumpai. Okay. So yang ini kita kena jaga-jaga juga ulat batang uh, merah jambu ni. So ini satu-satunya um, ulat batang dari family Noctuidae. So Noctuidae ni uh, bentuk dewasa dia berbeza lah uh, daripada uh, family Crumbidae tadi. Okay, kita pergi pada satu-satu. Um, lebih mendalam uh, untuk setiap spesies ni. Okey, kalau tengok um, saya mulakan dekat gambar ni dulu eh. Okey, ini adalah Chilo polycrisis, ulat batang kepala hitam. Okey. Uh, dewasa ataupun rama-rama ulat kepala hitam ni uh, dia berbeza morfologi dia jantan dan betina. So kalau tengok dekat ladang akan jumpa pelbagai bentuk ataupun uh, warna ulat ramah uh, rama-rama So itu bukanlah nak kata uh, banyak spesies lain tapi itu adalah bentuk yang berbeza untuk jantan dan betina. So kita kena kalau kita boleh kenal yang ni uh, baguslah kan. Okey. Uh, ulap uh, rama-rama jantan uh, dia lagi kecil lah daripada uh, rama-rama betina dan warna dia lagi terang berbanding dengan yang betina. Betina ni dia warna dia uh, kuning pale uh, pucat sikit. Uh, ha, macam tu. So uh, ini adalah telur dia. Uh, telur dia um, berwarna putih berbentuk sisik uh, dan dia uh, di di apa rama-rama tu bertelur dalam barisan okay, panjang macam ni di atas permukaan dan di bawah daun uh, so bukan sekat, uh, setakat di atas daun saja uh, saya pernah juga jumpa uh, di batang uh, padi pun dia boleh bertelur juga Okey, lava dia macam yang kita tahulah, uh, lava untuk seperti nama dia lah, pengurut batang kepala hitam kan. So lava dia berkepala hitam dan ada jalur pada badan dia. Okey, yang ini adalah lava yang saya bela um, pada um, insta ketiga keempat, lebih kurang. Okey, Uh, pupa dia pula berwarna uh, kekuningan dan bila dia hampir nak emerge nak, ataupun nak keluar menjadi rama-rama dia akan bertukar jadi warna uh, coklat sikit. Uh, dan uh, pupa yang uh, pupa untuk ulat kulit ni kita boleh tengok dia ada dua benjolan. Uh, kalau kita nak kenal dia ada dua benjolan dekat kepala dia tu, anterior. Uh, itu menunjukkan ia adalah uh, daripada uh, spes spesies, spesies cilo dan yang yang bahayanya juga um ulat pongat batang ni kalau tak ada padi dia boleh membiak di hos alternatif. Okey. Uh, kita pergi kepada sepupu dia ni, Cilo uh, Chilo suppressalis pula. Okey, Chilo Supricalis ni hampir sama dengan Chilo uh, polycrisis cuma yang membezakan warna. Dia sama juga dewasa dia uh, jantan dan betina dia uh, morfologi tu ada sedikit ah uh, tak samalah, sedikit berbeza. So yang paling senang nak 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 cam uh, chilosoprisalis adalah pada uh, dekat bahagian sayap bawah ni kita uh, kita akan nampak uh, ada beberapa bintik hitam tersusun dekat hujung sayap ni. So dia bukannya susun rapat dia macam selang seli hitam hitam hitam, hitam macam tu dalam tujuh hingga lapan bintik hitam. Okay itu adalah chilosoprisalis. Dan uh, macam ramai-ramai um, cilo polycrisis juga dia aktif pada waktu malam dan bertelur juga pada waktu malam. Bentuk telur hampir sama dengan cilo polycrisis a um, uh, warna putih dan bersisik uh, dan dan uh, dia pun hampir sama dengan cilo polycrisis cuma uh, kepala dia berwarna jingle lah dan jalur tu tetap ada di badan. Okey, uh, dalam satu batang a uh, cilo ni boleh uh, menyerang Ah seekor sajalah dalam satu batang. Dan warna pupa juga hampir samalah dengan Chilo Polycrisis dan um, Chilo ni dia boleh uh, membiak sehingga enam generasi dalam setahun. Dan jika tiada padi, dia juga boleh membiak di host alternatif. So host alternatif biasanya um, contoh seperti um, jagung, uh, tebu, okey. Okey, seterusnya. Ini yang paling popular. Yang ini memang aa, ramai orang akan lah ulat pengorek batang aa, kuning. Okey. ataupun nama saintifiknya adalah Scipophaga intestulas dari family Crambidae. Ini pun sama. Um, kita akan nampak aa, dewasa jantan dan betinanya adalah berbeza. So saya saya sure ramai akan kenal dengan yang betinanya. Yang berwarna kuning. Um, ada dua dot dekat sayap tu. Okey. Ha, itu adalah betina dan uh, yang jantannya berwarna uh, kuning cair sikit tetap ada dua dot di kat sini dan muncung dia uh, panjang lah. Ha, dia kalau perasan bentuk uh, jantan dia jantan uh, kuning ni dia hampir sama dengan betina cilo tapi yang bezanya yang betina cilo dia ada um, dia, dia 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 macam sikat sikit dia punya muncung dia punya uh, uh, bagian bahagian mulut ni tu. Hmm. Okay. So uh, seperti uh, kupu kupu-kupu pengelibatan lain juga dia uh, aktif pada waktu malam dan bertelur pada waktu malam juga dan uh, telur yang dihasilkan oleh seekor betina tu boleh pergi sehingga 150 biji. Aa, yang juga disusun dalam barisan tapi yang membezakan um, telur tersebut uh, dilindungi oleh bulu-bulu kuning. So bulu-bulu kuning ni sebenarnya uh, datang daripada sayap um, apa ni dewasa betina. So kalau kita perasan ada bulu-bulu kuning sini. So um, a rama-rama betina ni dia akan uh, letakkan bulu-bulu kuning pada dia punya telur untuk melindungi telur dia daripada serangan uh, pemangsa lah. Dan um, pupa dia berwarna pucat kuning pucat. So yang ini memang boleh beza uh, antara cilo dengan silipofaga. So sangat beza. Dan ini warna um, apa ni? Lava dia. Okay, lava dia memang warna kuning. Uh, kepala dia warna warna jingga dan ada satu uh, garisan dekat tengah-tengah badan. So itu adalah uh, lava untuk ulat pengorek batang kuning. Dan um, ulat pengorek batang kuning ini dia boleh um, membiak sehingga enam generasi lah setahun. Dan satu yang um, special ulat batang kuning ini dia boleh dipos dal, dalam tunggu padi. So dia boleh mengorek uh, apa tadi lava tadi tu dia boleh mengorek sehingga ke akar dan dia boleh uh, dipos dalam tunggu padi tu by ni maksudnya dia boleh hiberni hibernate ataupun dia boleh duduk diam dalam uh, padi tanpa mati lah. Hmm. Okay. So um, kita pergi pada um, apa ni ulat pengorek batang seterusnya yang keempat lah ini yang saya rasa um, empat major ulat pengorek batang ulat pengorek batang merah jambu ataupun nama saintifik dia adalah Sistemia inference. Okey yang ini memang cantik. Warna dia merah jambu. So um, dewasa dia pun cantik. Warna, warna ada warna merah jambu light-light macam tu, muda. Dan telur dia berbeza. Telur dia berbeza dengan uh, telur cilo dan sikibofaga. Yang mana telur dia ni um, uh, berwarna putih tapi bentuk dia memang berbeza. Dewasa ni boleh bertelur sehingga 250 biji. Dalam barisan dan uh, di atas permukaan uh, daun. Dan telur dia ni kalau kita tengok daripada atas, kalau kita tengok daripada atas ni, kita akan nampak macam bulat. Ataupun bentuk sebenar dia hemispherical. Dan telur dia sangat uh, besar lah kalau nak bandingkan dengan telur cilo tadi. Telur cilo tu biasanya kalau nak tengok tu kita tak perasan sangat lah. Tapi kalau telur uh, ulat pengorek batang jam, merah jambu ni memang kita akan nampak. Saiz dia diameter 0.6 hingga 0.7 mm dan um, dia boleh bertelur se uh, yang paling minimum 3 biji dan paling maksimum 250 biji lah. Dan pada awal insta ataupun lawa prank, awal peringkat lava uh, warna uh, lawanya adalah warna jingga cerah dan pada akhir uh, insta dia berwarna merah jambu. So merah jambu tu memang, um, memang obvious lah kita akan nampak memang betul-betul merah jambu. Dan uh, saiz lava ni uh, lagi besar berbanding dengan um, daripada family krambidae tadi, uh, dia boleh mencapai sehingga 31mm panjang dan 3.8mm lebar. So apa apa maksudnya bila kita, uh, ulat ngorek batang merah jambu ni bersaiz besar? besar besar maksudnya kapasiti untuk dia menyebabkan perosakan yang lagi serius tu juga tinggi. Sebabnya dia ada kapasiti untuk memakan lebih banyaklah berbanding dengan uh, family crab dia tadi. Okey. Dan uh, pupa dia berwarna perak dan dia boleh hidup uh, sehingga lima generasi uh, setahun. Okey. Okey, saya teruskan kepada ulat lipat daun. Okey, tadi ulat pengorek batang. So ulat lipat daun um, kalau kita tengok ah uh, inilah ulat pengorat, uh, lipat daun tadi tu. Nama saintifiknya adalah Napalocosis medinalis. Ini yang paling uh, banyaklah yang kita dapat di Malaysia. Terdapat tiga jenis iaitu uh, lagi dua Marasmia dan Marasmia exigua. Okey, So sama juga seperti ulat pengorek batang tadi, peringkat hidup yang menyebabkan kerosakan adalah peringkat lava. So lava. Okey. Dan um, waktu kerosakan uh, ulat pengorek batang dengan ulat lipat daun tu um, dia panggil hampir samalah. Okey. Dan sebab tu saya uh, a sekali uh, a dua-dua kerosakan ni dalam satu dalam satu bab Okey so larva tadi dia akan dia berupaya untuk makan 3 hingga 4 helai daun sebelum dia menjadi pupa ataupun kepompong dan dia memakan tisu daun iaitu tisu klorofil dekat permukaan daun dan menyebabkan daun tu menjadi kita nampak warna putih lah dan seterusnya daun tu akan menjadi kering. Okey so simptom kerosakan yang disebabkan oleh ulat lipat daun ni daun tu akan berlipat dan bilah daun kelihatan keputihan. Ha, macam saya cerita tadi lah. Okay, so kalau tengok pada gambar ini, eh, ini adalah contoh kerosakan yang disebabkan oleh bilah lipat daun. Okay, potensi kerosakan yang disebabkan oleh lipat daun ni memang sangat tinggi. Dan kalau kita uh, kalau kita imbas kembali um, slide yang saya tunjuk pada awal tadi, pada tahun 2016 dia punya serangan ke atas sawah padi uh, menyebabkan uh, apa ni keluasan yang diserang tu aa, sangat banyak. Okey. Namun begitu, aa, dia lebih mudah dikawal berbanding dengan ulat pengorek batang. Okey. So aa, kehilangan hasil aa, padi adalah berkadarlah dengan peratus kerosakan padi aa, daun padi tu. Maksudnya kalau banyak peratus kerosakan daun padi tu, maka hasil yang bakal dituai tu pun akan banyaklah yang akan hilang. Okey dan uh, ia juga uh, ada host alternatif untuk dia membiak. Okey. Uh, A medinalis? Okey, ini saya fokus kepada yang paling banyaklah yang kita jumpa dekat Malaysia. Kupu-kupu okay. dengan sayap berwarna perang, ada tiga garisan. So itu adalah orang panggil apa ni? Dia punya trademark lah. Kalau ada nampak tiga garisan dekat badan tu, uh, itu adalah kupu-kupu uh, ulat empat daun. Dan um, hujung abdomen kupu-kupu jantan ni tumpul dan betina tu runcing. So kalau kat sini kita, kalau runcing ni macam betina lah. Eh? Ha, runcing ni betina. Sama juga dengan kupu-kupu uh, ulat pengurut batang. Uh, ulat uh, lipat daun juga dia aktif pada waktu malam. Dan telur dia berbentuk oval, leper dan berwarna kuning keputihan. Uh, yang mana telur tu di, di didepositkan pada uh, permukaan daun. Okey, pada asalnya uh, lava ni dia ber, uh, warna luxina, berwarna luksina, berwarna luksina. Maksudnya dia tak ada color lah, tapi dia bertukar menjadi kehijauan kerana uh, dia memakan klorofil yang terdapat pada uh, daun padi tadi. So akan nampak macam transparent kan? So nampak hijau lah badan dia. So dalam satu lipatan uh, daun tadi tu akan ada satu ekor lava lah. Okay. Dan daun yang diserang akan terganggu proses fotosintesisnya dan dia juga boleh menjemput jangkitan sekunder daripada kulat. Okay. Ini adalah ciri-ciri kalau kita nak bezakan antara beberapa spesies ulat lipat daun tadi. So antaranya kita boleh bezakan melalui uh, sayap dia lah. Okay. Dan juga kalau uh, kata kita nak tengok uh, spesies apa, boleh juga dibezakan um, uh, daripada uh, apa morfologi lava dia. Okay. Yang ni boleh baca. Tengok. Okey, seterusnya kita sampai ke bab yang uh, ketiga, itu cara dan simptom kerosakan. So far semua okey eh? Saya uh, tak sempat nak baca chat tu, so uh, kita boleh tengok soalan-soalan uh, selepas ni Okay um, Serangan ulat batang berlaku pada dua peringkat pertumbuhan padi Iaitu vegetatif dan reproduktif Okay ingat tak tadi, uh, ada dua simptom ulat pengorek batang ya uh, iaitu uh, dead heart ataupun mati anak dan white head iaitu bulu ayam. So which one which? Yang mana uh, terjadi pada vegetatif yang mana terjadi pada reproduktif? Vegetatif maksudnya perengkat uh, peringkat yang sebelum keluar bunga lah. Dan reproduktif ni adalah uh, peringkat di mana dia nak mengeluarkan bunga. Okay. So um, bulu ayam atau simptom bulu ayam biasanya uh, terjadi pada peringkat vegetatif pokok padi dan uh, simptom uh, whitehead uh, ataupun bulu ayam tadi akan uh, terjadi pada peringkat reproduktif. Okay. So uh, dekat sini saya uh, nak uh, ceritakan, ceritakan satu perkara lain. Ya. Um, dalam uh, apa ni? Peringkat morfologi padi ni terdapat tiga lima peringkat semuanya. Lima peringkat yang mana tiga peringkat morfologi rintang yang saya highlightkan yang warna garis hijau ni. Okey, satu, dua, tiga rintang dan dua morfologi rentan garis merah terhadap serangan ulat murid batang. So, apa maksud rintang dengan rentan tadi? Okey, morfologi rintang maksudnya um, pada uh, peringkat tersebut um, perosak Aa, khususnya ulat penguat batang dia sukar, sukar untuk infest atau sukar untuk menyerang um, pokok padi. Okey, dan yang rentan maksudnya dia sangat lemah, pokok padi berada dalam keadaan sangat lemah dan pada ketika itu jika terdapat serangan boleh menyebabkan satu uh, keterukan yang besarlah. Okey. Okey. Uh, pada peringkat vegetatif serangan mula berlaku seawal minggu ke-4 sehingga minggu ke-7 so dalam dalam kat sinilah okey dalam peringkat ini dan pada reproduktif serangan berlaku semasa peringkat buting sehingga uh, uh, peringkat uh, PE perennial accession ataupun uh, terbit tangkai okey dan morfologi rintang pada peringkat reproduktif adalah disebabkan oleh pembentukan lignin dan selulosa pada dinding sel, seludang dan, dan yang tertutup rapat dan pembentukan silika. So kalau kita tengok pada reproductive stage kat sini ataupun peringkat uh, pembiakan lah. Okay. A ada lima, lima uh, peringkat dekat sini iaitu penikel, initiation, internode, penikel, differentiation, booting, hidden dan flowering. So pada peringkat ini, uh, pokok berada dalam keadaan uh, kuat disebabkan oleh pembentukan ini dan selulosa dan pada masa ini jika tiada kawalan uh, dijalankan maka uh, kerosakan yang besar uh, ataupun uh, serangan yang teruk boleh berlaku ok uh, mati anak ataupun dihad tadi saya dah ceritakan sebesar sedikit so kerosakan yang disebabkan oleh lava instar 1 hingga 2. Selepas menetas lava instar 1 akan memakan permukaan daun dan seterusnya menuju ke bilah daun dan mengorek masuk ke dalam batang. So contohnya telur ber, di diletakkan di sini dan bila menetas lava instar 1 dia akan makan permukaan daun dan seterusnya dia akan pergi kepada bilah daun ni celah daun ni dan dia akan korek dekat sini. Okay. So dia, bila dia masuk ke dalam batang, bermaksud dia akan masuk ke node teratas lah. Node ni paling atas ni. Okay. Node paling atas pada peringkat padi umur, saya rasa kira dalam umur 20 ke atas lah sebesar ini. Uh, diameter, diameter node uh, atas tu adalah sempit dan um, jarak antara tisu tu lebih dekat dan menyebabkan lava tu tak ada pilihan untuk makan keseluruhan tisu yang sekeliling ni. Itu yang sebabkan Um, dead heart ni pokok uh, apa ni teras teras pokok uh, yang diserang tu dia akan memang layu terus dan uh, mati lah, okey? Uh, berbeza dengan uh, bulu ayam ataupun simptom whitehead ni Kerosakan <coughs> yang dilakukan oleh uh, lava adalah daripada insta 1 sehingga 6 pada peringkat buting lava akan berjaya masuk ke dalam batang padi dan akan mempunyai ruang yang lebih besar untuk makan. Ha, nanti saya cerita dalam slide yang seterusnya apa maksud um, ruang yang lebih besar uh, yang uh, apa yang ada untuk dimakan oleh orang larva tersebut. So saiz internode yang lebih panjang membolehkan larva makan tisu dalam kolam yang lembut tanpa menjejaskan tisu. Kolam kaiman dan selimut yang lebih keras dan sistem vaskular yang terletak di tisu kulit kelima dan sekeliling kelima tidak terjejas dan penghantaran nutrien masih boleh berlaku dan pokok itu tidak mati. So kalau kita tengok simptom bulu ayam ni walaupun tangkai padi tu tak masuk isi lah orang kata tak masuk isi kan tak ada biji yang bernas tapi pokoknya dia tetap teguh dia tetap berdiri teguh dia tak mati macam uh, dead tadi kalau dead heart tu kalau kita picit ataupun kita pegang memang pokok tu dah malam, layu dan kering tapi kalau ulat kalau peringkat bulu ayam ni pokok tu masih berdiri teguh tak rebah. Kenapa? So ini sebabnya okey dalam batang padi tu akan ada beberapa tisu lah yang terlibat. Okey. So ini keratan rentas um, memanjang, keratan memanjang um, pokok padi. So dalam ni terdapat tisu um, perangkaima, perangkaima yang paling dekat dengan modulari kaviti ataupun ruang batang padi itu. Dan akan ada tisu kolonkaima dan sklerenkaima yang di luar. Okay, di luar. So kita ah ya kat sini nampak lebih jelas. Okey, kalau kita tengok, nampak kan sini ada lava pengurit batang kuning. Dia akan makan tisu pada tisu perangkaima yang paling lembut. Yang paling lembut berada antara ruang uh, ngorek, apa ruang padi tadi tu dan um, bila uh, ulat tadi dia masuk menyerang ke bahagian internode yang lagi bawah maksudnya kalau yang um, heart tadi internode dia tak banyak lagi sebab dia masih kecil kan pokok dia masih kecil dan rendah so internode dia tak banyak ruang dia antara ni ruang antara um, isu ni pun sempit So dia tak dia akan kekurangan makanan lah sebab tu biasanya lava tak tak boleh survive pada peringkat tu dan kerosakan pada peringkat uh, vegetatif tu tak teruk. Tapi pada peringkat uh, uh, reproduktif ni dia akan masuk pada pokok padi yang dah besar yang mempunyai internut yang banyak dan panjang. So di sinilah kenapa uh, dia uh, boleh melengkapkan uh, menengkapkan kita hidup Uh, kita hidupnya sehingga uh, menjadi rama-rama. So, uh, kalau kita tengok kenapa tadi pokok yang kena bulu ayam dia tak rebah adalah disebabkan kebanyakan atau kebiasaannya ulat dia akan uh, makan pada bahagian parenkima. Yang dia tak akan uh, kacau lah bahagian uh, kolenkima dengan sklerenkima yang lebih keras. So, um, sistem vaskular biasanya akan terletak pada bahagian uh, kolenkima dan sklerenkima ni dekat sini. So uh, nutrien dan zat dari akar tetap boleh dibawa sampai ke uh, atas lah. Uh, sampai ke seluruhan pokok untuk pokok tu uh, hidup dan survive. Okay. Okay. Itu sahaja untuk uh, simptom dan apa sim, cara dan kerosakan uh, oleh ulat pengorek batang. Seterusnya kita pergi kepada ulat lipat daun. Okey. So, ini adalah serangan ulat lipat daun yang agak serius. Kalau kita tengok semua pokok, semua daun um, diserang. Dan menyebabkan warna uh, daun tu bertukar menjadi putih. Okey, kalau macam ni ni memang pokok uh, tak subur dah lah. Dan uh, serangan berlaku pada peringkat awal vegetatif atau beranak aktif. Okey, Lava akan makan lapisan pigmen hijau klorofil pada daun padi dan menyebabkan kesan putih pada daun, pada daun padi dan uh, melipat daun seterusnya makan permukaan daun dalam lipatan tersebut okey dan proses fotosintesis terganggu dan menjejaskan pertumbuhan uh, anak pokok padi dan pada peringkat reproduktif pengisian uh, dan masak serangan ulat lipat daun akan menyebabkan daun pengasuh rosak so ini akan menyebabkan pengisian biji padi tadi merosot dan uh, bilangan biji bernas ni akan berkurangan lah. Okay. So, uh, berkurang juga dengan ulat kumit batang. Uh, dia akan menjejaskan bilangan biji bernas tu. Okay. Seterusnya, uh, pengurusan perosak. Okay. Sebelum tu so kita pergi semua okey kan okey ke saya pun tak boleh tengok orang saya tak saya tak dengar so saya rasa semua okey kot kan? Eh? okey kita uh, teruskan kepada pengurusan prosak okey dalam pengurusan prosak ni saya rangkumkan sekali uh, pengurusan untuk ulat pengorek batang dan juga um, ulat lipat daun Okey, kita teruskan dulu ya. Okey. Secara general secara general atau secara umumnya pengurusan perosak terdiri daripada enam elemen inilah. Okey, yang pertama adalah menggunakan varieti rintang, kedua kawalan biologi, ketiga pemeliharaan dan pemuliharaan kawalan semula jadi, Keempat, physical dan mechanical. Kelima, kawalan secara amalan kultura. Dan yang keenam adalah kawalan kimia. Okey, untuk penggunaan varieti rintang. Kawalan pertama yang biasa kita dengar. Lah. Okay, dia adalah gabungan beberapa jin berlainan, kerintangan dalam satu varieti dan juga penanaman varieti yang berbeza rintangan kerintangannya dalam kawasan penanaman padi yang mana dengan kita tanamnya varieti yang yang ada kerintangan ni dia dapat mengurangkan tekanan populasi perosak. Okey. So bila menggunakan varieti yang rintang ni, kita akan dapat mengurangkan penggunaan racun kimia kerana biasanya kerosakan yang disebabkan oleh perosak ni dia akan berkuranglah dan namun namun begitu untuk ulat batang dengan ulat uh, lipat daun di Malaysia ni kita masih belum ada varieti tempatan yang khusus okey untuk uh, ditanam namun begitu kalau di luar negara ada kajian uh, GM rice contohnya macam Bt rice tu dia ada menunjukkan insecticidal activity yang tinggi terhadap uh, ulat pengorek batang dan ulat uh, lipat daun ni okey So seterusnya adalah kawalan biologi. Um apa ni uh, a ya kita boleh uh, nak jawab soalan dulu ke sebab saya tengok macam ada yang raise hand. Ah uh, okey boleh. Ah uh, dekat kanan A ni. Ya. Yeah? Ah, okay. ah, kita ada satu soalan daripada Encik Hilmi Iskandar. Mm -hmm. Ah, kebanyakan saya jumpa di sawah, hmm. diduduk di dalam air dekat akar. Itu spesies apa? Kepala hitam? Ah, kalau kepala hitam tu, Cilo Polycrisis lah. Ah, ini kepala hitam. Okay. So saya so, nampak dan, ada... Ah, ah. Bagaimana dia, dia tanya ah, kini macam soalan berikutnya bagaimana nak kawal ulat batang yang duduk dekat dalam akar tu so okay. yang untuk dalam akar uh, kalau kira saya akan ada jawapan dalam dalam bahagian pengurusan nanti uh, kita tunggu sana lah ya akar, boleh tu nak jawab ok biasanya uh, kalau untuk uh, ulat batang yang ada dalam akar ni uh, pengurusan dia uh, masa sehabis uh, habis uh, harvest tu pengurusan jerami ataupun tunggu tu sangat uh, sangat, uh, apa ni, sangat penting lah Ha, masa tu kita sebelum uh, permulaan uh, nak tanam yang baru kita kena roto tanah tu uh, bagi uh, habislah uh, supaya uh, tunggu-tunggul lah apa semua tu uh, apa kita panggil semua tunggul tu uh, hilang semua uh, lah repot dalam dalam padi so secara tak langsungnya ulat-ulat uh, yang ter, terdapat dalam tunggul lah apa semua tu dia akan matilah okey boleh. So kita apa lagi? Hmm. Uh, kita teruskan lah, sebab maksudnya itu saja. Ha ah uh, okey. So, ada satu teruskan. Ada lagi? Uh, okey. Ada satu lagi. Uh, Puan nak baca dulu ataupun nak teruskan? Uh, kita teruskan sebab saya rasa soalan tu pun mungkin akan ada jawapan dalam slide seterusnya nanti. Uh, Okey boleh. Okey. So seterusnya kita pergi kepada kawalan biologi. So saya rasa ramai yang alert dah juga sekarang. Am um, saya saya sukalah tengok uh, petani kita sekarang dia lagi uh, terbuka uh, dengan uh, apa teknologi ataupun penerangan-penerangan uh, berkaitan dengan kawalan ni. Okey, seperti yang kita uh, sedia maklumlah uh, tindakan musuh semula jadi ataupun kita shotkankan MSJ kan. Seperti parasitoid, pemangsa dan patogen, dia boleh menurunkan ataupun membantu menurunkan populasi prosap walaupun secara uh, indirectly tapi tak secara langsung tapi dia boleh membantu menurunkan serangga perosak tu. Okey, terdapat dua kategori uh, balaji, uh, apa kawalan biologi ni iaitu uh, tanpa campur tangan manusia maksudnya kat sini dia memang sedia ada di kawasan tersebut. So kita kita tak kacau dia punya uh, ekosistem apa semua so dia ada semula, semula jadi dia ada kat situ. Dan yang kedua adalah kawalan biologi terapan ataupun aruhan yang melibatkan campur tangan manusia. Contohnya kaedah pemeliharaan dan pemeliharaan musuh semula jadi. So let's say kawasan tersebut tu dia um, mungkin sebelum ni terdapat banyak um, penggunaan racun kimia ke. So um, agent biologi tu dia lari ataupun mati. Banyak yang terhapus. Jadi kita boleh aruhkan keadaan untuk kita tarik. Kita tarik um, agent biologi tadi uh, untuk berada di kawasan tersebut. <coughs> Okey, So apa itu parasitoid? Parasitoid adalah Organisma serangga Yang bertindak Seakan parasit Ke atas host Okay biasanya Parasitoid ni Dia uh, kecil Dia kecil um, Dari uh, Oder Hymenoptera hyminop lah, Ataupun Kalau kita tengok ni um, uh, Dia uh, Spesies macam penyengat Macam tu Tapi kalau tengok Mata kasar Dia Benda tu sangat kecil Dan bersayap Macam semut Dan dia akan Bertelur di dalam um organ uh, di dalam badan tel, uh, ulat kalau larva dan dia juga boleh bertelur betel, uh, di dalam telur perosa. okay? so apabila dia bertelur dalam telur ataupun badan larva um telur dan uh, larva tu akan uh, matilah tak boleh nak me, apa me, melengkapkan kita hidupnya dan yang kedua, ejen uh, biologi yang kedua adalah pemangsa. Ini ah uh, kita sedia maklumlah. Pemangsa ni uh, yang memakan, memakan um, serangga perosak tersebut. Contohnya seperti serangga-serangga besar seperti belalang ke, laba-laba, okey? Dan yang ketiga adalah patogen. Patogen adalah ejen yang menyebabkan kerosakan uh, kepada ah uh, perosak yang menyebabkan perosak itu sakit ataupun mati yang ini um, biasanya uh, a lah, ulat ataupun bakteria yang boleh jadi sebagai patogen kepada prosak. Okey. Ha uh, ini antara um, parasitoid predator dan patogen. Parasitoid um, untuk ulat batang. So kebanyakan uh, parasitoid ni uh, dia spesifik kepada Uh, jenis jenis serangga tersebut. Okay, so, so contoh stenobrachian, brachymeria, trichogramma. Okay, dan predator ni banyaklah kalau kita uh, boleh jumpai dekat sawah-sawah. Contohnya macam pepatung ladybird, eh? uh, laba-laba, belalang, dan pathogennya uh, seperti metarizium ke, okay? Okey, untuk ulat pengorek batang, um, yang ini saya kelaskan kepada peringkat-peringkat uh, uh, apa ni peringkat uh, pertumbuhan uh, serangga perosak itu tadi. Okey, untuk telur ulat pengorek batang, biasanya parasitoid yang terlibat uh, sebagai ejen biologi adalah seperti Trichogramma. Uh, ada tiga ada dua jenis bekas itu, Trichogramma, Chilonis, uh, Chilonis and dan juga Telonomus. Dan untuk lava, pada pada peringkat lava ni banyak agen biologi yang terlibat. Okay, kita ada parasitoid, pemangsa dan pathogen. So disebabkan lava tu adalah peringkat yang paling merosakkan dan merosakkan, so banyak juga lah um, agen uh, biologi yang terlibat. Okay, so kalau untuk parasitoid biasanya uh, stenobrekan, uh, yang ni uh, yang ni uh, akan menyebabkan lava tu uh, boleh mati pemangsa, kumbang, kekabu kura-kura dan ayak-ayak. Uh, kalau untuk pathogen pula ada metarizium dan juga uh, nematok nematod pun boleh menyebabkan kematian kepada lava tu. Seterusnya adalah pupa. So pupa juga ada parasitoid tersendiri dan pemangsa dan juga dewasa. So dewasa ni uh, mungkin uh, dia sebab dia boleh bergerak kan. Dewasa ni dia boleh bergerak. Uh, so pemangsanya uh, kena yang yang lagi hebat daripada dia lah. Contoh macam, macam pepatung yang boleh boleh tangkap masa terbang macam tu. Okey. So macam mana kita nak meningkatkan agen biologi tu ada uh, di satu kawasan. So uh, antara um, effort ataupun usaha yang kita boleh lakukan untuk pemeliharaan dan pemuliharaan MSG atau musuh semula jadi tadi adalah dengan menanam pokok bunga hiasan seperti lantana camara, dan tunera. Okey di persekitaran uh, persekitaran sawah. Uh, so uh, penanaman pokok-pokok bunga seperti ini dia dapat menyediakan sumber teduhan dan makanan alternatif kepada organisma berfaedah tadi. So uh, ekosistem uh, yang berdiversiti ini akan menjadi lebih seimbang dan secara tak langsungnya kita akan dapat bantuanlah dalam mengawal serangga perosak itu. So uh, antara cara yang kita boleh aplikasikan untuk uh, pelihara dan pelihara uh, musuh semula jadi ini adalah menggunakan racun jika perlu saja. So kalau kata um, kerosakan yang disebabkan oleh serangga tu atau perosak tu tidak mencapai EPL ataupun tidak terlalu banyak, kita tak perlulah guna racun. Kita kita um, pas tugas tu kepada ejen-ejen biologi. Okey dan uh, pilih racun bersi, bersi, bersifat uh, selektif. Okey, jangan kita selalu guna racun yang broad spectrum. Maksudnya uh, kita racun je semua boleh mati. So itu merugikanlah sebab uh, kemungkinan uh, agen-agen biologi ni juga akan turut mati. Seterusnya adalah guna formulasi yang selektif. Apa maksud selektif ni? Uh, formulasi selektif ini adalah Uh, formulasi yang uh, tepatlah untuk me membunuh racun tu dan teknik selektif yang teknik bukan selektif ni teknik uh, meracun yang selektif dan elak guna racun serangga sebelum padi 40 hari. Ni kenapa? Okey. Pada uh, sebelum omong padi 40 hari kita dapat uh, banyak makanan untuk ejen-ejen -agen biologi tadi. Okey. So kalau kita guna racun sebelum omong 40 hari makanan-makanan um, untuk agen biologi ni, dia akan turut mati dan uh, populasi agen biologi pun akan turut uh, berkurang lah. So dekat situ, uh, tiada bantuan. Kalau kata kita terlambat uh, sembuh racun ke, tiada bantuan untuk mengawal serangga perosak. Okey, seterusnya adalah kawalan secara kesehatan uh, fizikal dan mekanikal. Apa tu kawalan secara fizikal dan mekanikalnya ini uh, kita boleh gunakan untuk mengawal dan memantau populasi ulat pengorek batang. Ini penting untuk kita alert um, kawalan secara fizikal dan mekanikal. Biasanya menggunakan perangkap lah. So kalau penggunaan perangkap ni kita akan alert uh, populasi serangga apa yang ada dekat sawah kita pada masa tu. Okay. So jika ada pemantauan dibuat, kita akan tahu. Okey, um, daripada perangkap ini kita dah dapat tengok wah banyak uh, uh, rama-rama ataupun kupu-kupu, ulat pengait batang ke, ulat lipat daun ke. So kita dah boleh um, memulakan strategi atau plan untuk mengawal uh, serangga-serangga perosat tersebut. Okey, contoh kawalan secara fizikal adalah menggunakan perangkap cahaya dan perangkap feromon. Okey, perangkap cahaya ni kita guna lampu lah untuk menarik rama-rama uh, atau kupu-kupu perosak um, supaya pergi ke arah uh, perangkap tersebut dan kemudiannya akan mati lah. Okay. Dan juga perangkap feromon. Perangkap feromon ni dia spesifik. Okey, contohnya um, yang ini uh, petani kena tahulah. lah. Itu yang uh, tujuannya kenapa saya uh, ceritakan secara detail uh, apa serangga macam mana bentuk kepala hitam, kuning, pink apa semua tu. Ini adalah untuk kegunaan jika kita nak nak menggunakan perangkap feromon. Perangkap feromon ni dia sangat spesifik kepada spesies. Contohnya kalau dekat kita punya sawah tu kita tahu kita kenal kita kenal dekat, kita jumpa kupu-kupu berwarna kuning. So, kalau kita nak guna perangkap feromon, kita akan cari feromon untuk Kupu-kupu uh, ataupun rama-rama batang kuning uh, Jangan pula kita pergi beli um, uh, Jangan pula kita pergi beli feromon Untuk spesies lain So dia tak akan menarik lah Dia tak akan uh, memberi tarikan uh, Kepada rama-rama uh, tu tadi Okay so uh, Kawalan tu tak akan berkesan lah Okay dan uh, perangkat cahaya akan menarik rama-rama dan kupu-kupu ulat pengorek dan terperangkat dalam ruang di bawah lampu. Uh, perangkat feromon lebih spesifik. Okey, itu seperti yang saya cakap tadi lah. Dan uh, ada satu keburukan dia lah untuk uh, perangkat cahaya ni. Dia akan uh, uh, menarik juga MSJ dan serangga neutral dan menyebabkan uh, mati jugalah serangga-serangga tersebut. So kalau boleh, kalau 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 perlu sangat kita hanya gunakan pada tempoh imigrasi prosak saja. Contoh, maksudnya pada apa ni pada selepas harvest ke imigrasi maksudnya pada masa tu ada ada prosak. Okey bukan sepanjang musim penanaman. Okey ni contoh perangkap feromon untuk kawalan ulat pengorek batang padi. So um kajian feromon perangkat feromon ni pernah dijalankan dulu pada tahun 2000 saya tak sure 2011 mungkin um, oleh uh, ada pegawai penyelidik madu juga so um, dia berupaya menarik kupu-kupu um, uh, uh, jantan uh, masuk ke perangkat feromon tu okey uh, ini contoh feromon uh, okey Ha, uh, yang ini marasmia exigua ni untuk uh, ulat lipat daun lah dan fallocosis ni ah uh, untuk uh, ulat batang tapi ni contohlah untuk ulat batang pun dia adalah ah uh, spesifik dia. Uh, ini ini uh, ni di sinilah kita letak ah uh, per, uh, tu tadi dan rama-rama yang uh, tertarik akan datang ke sini dan kemudian akan jatuh ah uh, uh, ke dalam plastik yang bawah tu. Okey. So kalau kalau tahu ini nama-nama apa? Ada tiga line. So ini adalah sex hormone untuk ulat lipat daun lah. Okay. Okay, seterusnya adalah amalan kultura. Sorry. Amalan kultura ni lebih kepada praktis. praktis kita dekat ladang. untuk membantu mengurangkan agrokosakan ataupun serangan ulat pengorek batang. Okey, yang pertama tadi, penyediaan ladang, pembajakan, menghapuskan perosak dan masukkan air ke dalam sawah. So ini adalah jawapan untuk yang tadi tanya kan, macam mana nak menghapuskan lawa yang berada dalam tunggul ataupun dalam akar. So kita kena buat pembajakan untuk menghapuskan saki baki perosak yang terdapat dalam tunggul dan ataupun dalam jerami. Dan kemudian ini kita akan masukkan air ke dalam sawah yang kedua adalah sanita, uh, sanitasi sanitasi ladang itu jaga kebersihan hapuskan sumber perosak hapuskan semua perosak so kalau ladang yang bersih kita akan mengurangkan uh, host alternatif untuk perosak-perosak uh, ni melengkapkan kita hidupnya contohnya kalau terdapat uh, di sekitar sawah kita terdapat banyak uh, lalang ataupun uh, rumpai, Uh, di sekelilingnya, dia akan menjadikan satu uh, host ataupun uh, tumbuhan alternatif untuk ramuan-ramuan tu bertelur ataupun uh, membiak lah. Okay. Dan kadar benih juga tidak boleh lebih daripada 150 uh, kilogram per hektar. So yang ini semua orang tahu lah kalau banyak akan berlaku uh, crowded lah, uh, padat kan. Uh, padat yang boleh, bila uh, pokok padi berada dalam keadaan padat ia memudahkan untuk uh, apa ni uh, serangga tu berpindah kepada pokok yang di sebelahnya so sebarannya akan semakin um, luas so masa penanaman untuk menghalang populasi perosak meningkat okey masa penanaman dekat sini saya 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 boleh uraikan sikit contohnya dalam satu kajian um, perbezaan 30 hari antara masa penanaman antara petani contohnya plot A dengan plot B beza masa penanaman adalah 30 hari so pada umur 30 hari apabila mencapai umur lebih daripada 30 hari serangga perosak dah tak boleh dah kurang menyebabkan kerosakan pada petak A okey contoh eh dan pada masa itu terdapat pula uh, plot B baru tanam dan dia uh, padi berada dalam keadaan yang rentan dan pada masa itu uh, perosak akan pergi ke uh, plot B untuk melengkapkan kita hidupnya. Okey, so dekat situ dia akan terus membiaklah. Ha. Uh, plot B tadi berpotensi untuk um, mendapat hasil yang sangat rendah kerana kehilangan ataupun kerosakan yang disebabkan oleh ulat pengurubatan tu akan meningkat. Okay. Kadar pembajaan N tidak boleh lebih. So N ni kita kena gunakan ikut apa ni show yang telah di, diberitahu lah. Okay. Supaya bila keadaan N berlebihan ni pokok akan menjadi lagi apa apa sesuai lah lagi subur untuk menarik perhatian ramai-ramai ni untuk pergi bertelur pengurusan air untuk hapuskan prosak pertumbuhan tanaman yang sihat. Okey, pengurusan air ni semua orang tahulah. Kalau kata uh, air kurang, uh, uh, prosak memang akan sukalah. Okey. Dan pengurusan jerami. Ini pun sama. Macam yang uh, penyediaan tahan, uh, ladang tadi, dia akan mengurangkan sumber patogen dan prosak. Okey. So tunggu tunggu jerami tu kita boleh cuba kurangkan sehingga lima uh, 5 hingga 10 cm untuk kurangkan 70 hingga 90% survival ulat murid batang. Okey ini yang saya cuba ceritakan tadi. Uh, amalan penanaman serentak. So kita kalau boleh kita cuba elakkan uh, berlaku um, waktu penanaman yang sangat jauh berbezalah. Okey untuk mengelakkan penyebaran ataupun serangan yang lagi teruk pada pokok ataupun pada ladang yang lebih muda. Okey. Seterusnya adalah kawalan kimia. saya pasti memang ramai yang suka dengan kawalan kimia ni sebab dia adalah apa ni cara kawalan yang paling cepat dan terus nampak hasil dia kan tapi walaupun begitu kita kena kita kena apa ni bijaklah kena, kena kena bijak untuk menggunakan kawalan kimia ni iaitu apabila serangan apa ni perosak tu hampir menjejaskan hasil Kenapa? Okey. Pemilihan bahan aktif racun serangga yang spesifik dan elak penggunaan ra produk racun yang berspektrum luas. Macam yang saya cerita tadi lah. Kalau spektrum luas ni dia boleh membunuh pelbagai uh, jenis serangga. Ataupun uh, musuh semula jadi juga. Okey. Okey. Cara penggunaan racun yang lebih berkesan. Uh, kalau boleh dan sepatutnya lah. Okay, kita uh, petani dan pengusaha ladang ni kita pantau dulu populasi perosak yang ada dekat ladang pada masa tu. Kalau dia dah hampir mencapai EPL baru kita sembuh. Okey, gunakan racun yang berdaftar, betul dan berkualiti. dan racun yang diguna tu sepatutnya menggunakan ada sasaran yang betul lah. itu yang pentingnya kenapa kita kena kena pasti perosak. Jangan pula kita guna racun uh, benda perang untuk guna kawalan uh, ulat batang padi, so dia takkan berkesan. Okay, dos dan kadar yang betul. Kenapa saya uh, cerita pasal dos dan kadar yang betul? Sebabnya ramai sekarang suka uh, me membuat koktel ataupun uh, campur campur. Uh, dos ataupun kadar racun supaya apa serangga tu cepat mati. Ini adalah salah satu punca kenapa berlaku kerintangan apa serangga perosak tu terhadap racun. Dan teknik penggunaan yang betul, okay, kalau yang perlu tabur, taburlah. Kalau yang perlu disembur, sembuhlah. Dan masa penggunaan yang tepat, sama juga ini, kita kena tahu bila waktu yang tepat untuk kita sembur racun kekerapan penggunaan, aktiviti dan mode, cara tindakan, mode of action racun tersebut sama ada dia tu sentuh ke, um, sistemik ke, uh, mode of action contohnya dia menyebabkan uh, kerosakan saraf ke, uh, cemperut ke, macam tu. Dan yang paling penting sekali, uh, pengurusan kerosak bersepadu. So kalau kita um, mampu, dan pandai buat pengurusan uh, perusahaan bersepadu kita akan dapat satu kawalan yang efektif yang tidak merosakkan ekosistem dan lestari lah okay. Okay. ini contoh lah saya bagi contoh eh, ya, aktiviti dan cara tindakan racun so, secara general atau umumnya racun ni ada dua cara tindakan ataupun dua cara aktiviti dia iaitu melalui sentuh dan serap So racun sentuh ni dia bertindak uh, membunuh serangga perosak tersebut apabila dia bersentuhan secara terus. Okey? Dan dia uh, berkes, uh, bertindak dengan segera. So kalau dah uh, untuk uh, ulat pengut batang ni, dia berkesanlah untuk mengawal kupu-kupu. So bila kita sembuh, kupu-kupu uh, uh, memang akan berterbangan tapi dia akan kembali semula ke pokok uh, padi tersebut dan uh, kalau ada kesan uh, racun yang masih uh, apa ni ada daripada uh, daun padi tu uh, dia akan memberi kesanlah pada uh, rama-rama tersebut. Okey uh, <coughs> so racun akan menyerang sistem saraf serangga dan menyebabkan lumpuh dan sebab uh, sebab itulah bila lumpuh ni rama-rama uh, tu terus akan jatuh tergolek uh, atas air. So sebab tu ramai yang suka guna racun Sebab sebabnya dia boleh tengok uh, kesan yang on the spot. Pada masa tu tu nampak, okay, jatuh dah rama-rama tu. Dia pergi je sampai ke hujung, dia patah balik, dia dah tengok rama-rama dah mati. Okay. So contohnya, tapi uh, racun raja sentuh ni sesuai tak untuk ulat pengorek batang? Ah, ha, kita kena fikir yang tu. Contoh racun sentuh, uh, dia punya uh, AI ataupun bahan aktif dia adalah delta lamda lambda silotrin. Okay. Dan seterusnya adalah racun serap ataupun sistemik yang ini bertindak apabila bahagian tumbuhan yang mempunyai racun dimakan oleh serangga. So racun serap atau sistemik ini dia diserap oleh tumbuhan itu sendiri. Dan kemudian jika um, serangga perosak tu memakan uh, bahagian tumbuhan tadi, uh, dia akan uh, menerima tindakan ataupun uh, kena, uh, kenalah kesan racun tersebut. Okey. So uh, racun uh, serap atau sistemik ini dia akan menyerang sistem uh, saraf utama serangga tadi. So ada beberapa jenis lah uh, racun serap sistemik dan uh, yang terbaru kita ada uh, banyak company racun yang mengeluarkan uh, racun yang bersifat translamina. Translamina ni maksudnya uh, kita sembuh uh, racun tu berupaya untuk uh, uh, diserap oleh bahagian tumbuhan dari bahagian atas sampai bawah. Contohnya kalau daun disembuh ke atas, serangga yang duduk bahagian bawah tu turut merasa kesan racun tersebut. Okey. So translokatif ni maksudnya dia di di diedarkan ataupun dihantar ke keseluruhan pokok. Contoh racun yang ada ataupun bahan aktif yang mempunyai kesan serap Bunyai aktiviti serap ataupun sistemik ni adalah Chloran, Trane, Liprol, Lambda, Sahara, dan sebagainya Okay, dia tiba, tiba beza ya Cara tindakan dengan aktiviti tadi So ini adalah salah satu lagi cara penghelasan racun Iaitu cara tindakan ataupun mode of action So ada pelbagai lah mode of action kat sini So saya rasa saya nak terangkan pun Saya rasa lebih bagus seorang company racun lah Bercerita pasal ini kan Okay, ini saya uh, sharekan untuk uh, pengetahuan bersama lah. Okay. So, uh, seterusnya uh, ini adalah senarai racun ulat pengorek batang dan ulat lipat daun untuk tanaman padi yang berdaftar dengan LRMP, Lembaga Racun uh, Makhluk Perosak. Okay. LRMP, uh, Lembaga Racun Makhluk Perosak. So, terdapat 82 produk. So, sangat banyak untuk uh, racun yang terdaftarkan untuk ulat pengorek batang Ah ha, kat situ pun kita boleh tengok betapa uh, ulat pungut batang ni memberi ancaman yang besarlah kepada petani uh, ataupun pungut sawah. Uh, yang mana untuk ulat pungut batang kuning terdapat uh, 30 produk uh, dengan 14 bahan aktif. Uh, ulat pungut batang berjala kepala hitam 17 produk 6 bahan aktif. Ulat batang berjala 18 produk 7 bahan aktif. Ulat batang pink ataupun merah jambu 16 produk 8 bahan aktif dan ulat batang putih satu produk satu bahan aktif. Ulat batang putih ni dekat sini kita jarang lah, kita jarang jumpa lah setakat hari ni. Dan untuk ulat lipat daun terdapat 62 produk, banyak juga dengan 22 bahan aktif. So untuk pada masa sekarang ni ada kerajaan memberi apa ni subsidi lah kepada petani dan di bawah di bawah skim insentif tersebut ada 13 produk dengan 11 bahan aktif untuk khas kepada ulat lipat daun dan ulat pengorek batang. So kalau kita perasan kebanyakan kebanyakan racun untuk ulat pengorek batang dia juga digunakan untuk mengawal ulat lipat daun. So itu sebab itulah saya Sekalikan saya rangkumkan sekali pengurusan um, Ulat batang dengan ulat lipat daun ni dalam satu bab yang sama Okay, so boleh baca kita ada Desi, Spatera, Karate, Lasenta, McWay dan sebagainya So, kebanyakannya, uh, kedua-dua uh, jenis prosa ini uh, dapat dikawal lah Okay, uh, ini adalah Hmm um, gerak kerja ataupun ringkasan uh, masa bila kita nak uh, buat kawalan kepada kedua-dua perusahaan tersebut. Okey. Hari selepas tabur itu pada lima, uh, 15 hari hingga 30 hari. Biasanya saya uh, apa yang saya uh, terangkan sebelum ni kita uh, biasanya jangan meracun uh, pada umur uh, kurang daripada 40 hari kan. So seeloknya uh, uh, pada umur 15 hingga 30 hari ni kita pantau populasi serangga yang ada. So tengok dulu. Tak perlu pada kawalan. Masa ni lah kita nak uh, agent -agen biologi kita tu membuat kerja. Okay. So kita kalau boleh kita jangan kacau. Sehingga kalau uh, mencapai uh, kerosakan yang teruk dan mencapai ETL. Baru kita uh, lakukan um, kawalan menggunakan kimia. So kalau perlu... Bahan aktif yang disyorkan adalah kloran terang lipra Atau hydroklorat ataupun buprazol Okay Selepas ni kita akan Lakukan kawalan pada umur 45 hingga 50 hari So kedua-dua perosak Juga terlibat pada waktu tersebut Dan Boleh baca lah bahan aktif yang disyorkan Macam tadi kan banyak kan Apa ni Racun yang boleh digunakan untuk punggut batang so boleh pilih dan uh, untuk ulat batang pada uh, umum 45-50 hari kita boleh tengok simptom uh, mati anak. So kalau dah lebih 10% kita boleh mulakan uh, kawalan. Dan jika kita jumpa satu ekor kupu-kupu dewasa dalam satu meter persegi, ataupun satu kelompok telur dalam satu meter persegi, setiap satu meter persegi kita boleh mulakan kawalan dah. Sebabnya satu telur, kelompok telur tu Satu kelompok telur tu dia boleh menyebabkan Kerosakan, kerosakan yang besar lah Sebab dia boleh menyebarkan Dia boleh berpindah-pindah kan Kepada pokok-pokok yang lain Seterusnya hari selepas tabur 70 hingga 80 hari Sama juga seperti Hari yang 45 tadi So kita tengok jika untuk untuk lipat daun uh, ulat lipat daun jika daun pengasuh dah diserang melebihi 30% kita mulakan kawalan okey menggunakan uh, bahan aktif yang uh, saya tulis kat sini okey dan uh, begitulah yang lain pun menggunakan uh, uh, untuk ulat penguat batang kita boleh guna iponin tuan dan dan diazin diazinan okey Uh, seterusnya ini rumusan lah untuk sebab tadi saya cerita secara umum dan uh, boleh tengok dekat sini secara uh, rumusan untuk setiap rosak. Lah. So untuk ulat pengorek batang, um, penggunaan variety yang matang awal. Kenapa matang awal? Sebabnya kita untuk uh, kita uh, nak mengelakkan waktu vegetatif yang panjang boleh menyebabkan kerosakan yang lagi uh, banyak yang yang boleh mengeluarkan Uh, mati anak yang lebih banyak so kita cuba uh, kurangkan uh, risiko itu, so kalau ada variety yang lebih matang awal so kita boleh uh, guna lah variety padi tersebut so penggunaan variety yang lebih rintang dan punya ekosistema yang tinggi, so yang rintang tu so far dekat uh, tempatan lah variety uh, tempatan kita masih belum uh, mengeluarkan ataupun establish lah satu variety yang uh, rintang dan uh, seterusnya adalah penanaman serentak, uh, yang ini yuk, kita fahamlah dalam satu um, jelapang kan akan ada jadual-jadual uh, tertentu. So seeloknya kita boleh cuba untuk uh, mengikuti uh, jadual yang telah disediakan oleh pihak berwajib kerana itu yang terbaiklah apa yang mereka boleh uh, lakukan. Eh. Okey, tabur racun granula, kebofuran diproni ke luangkan semasa penyakit padi beranak okey untuk dia diserap oleh padi dan boleh memberi kawalan yang lebih maksimum kemudian hapuskan sumber rumpai macam yang saya cerita tadi gunakan perangkap feromon penggunaan baja silika okay, penggunaan baja silika ni uh, ada satu kajian yang membuktikan uh, penggunaan baja silika boleh menguatkan lagi uh, sistem uh, tanah pokok dan uh, Mengurangkan risiko serangan yang teruk lah daripada proses tadi. So, um, petani saya yakin, petani zaman sekarang rajin-rajin uh, pergi ke uh, sawah dan monitor ataupun pantau apa yang ada dalam sawah mereka. Dan kalau jumpa uh, kelompok telur ulat, so kutip dan musnahkan terus. Okay? Uh, itu cara uh, kultur yang, uh, amalan kultural yang paling senang lah. Dan penggunaan kadar baja uh, N, uh, N yang tidak berlebihan Mengusnahkan tunggu padi dan padi batat uh, semburan racun folia seperti katap, uh, dizinol, dimethoate dan sebagainya Lakukan juga pemantauan berkala uh, Ini kalau yang ada guna perangkap lampu ke eh? So kita boleh tengok kat situ dan Yang terakhir adalah pelihara dan pulihara musuh semula jadi Okey, ini uh, rumusan untuk pengurusan ulat lipat daun. Okey, daripada apa yang dah kita, so saya rumuskan kat sini. So, kita boleh guna uh, tabur racun granula uh, semasa peringkat padi beranak, gunaan baja silika, gunaan baja, uh, kadar baja N yang berpatutan dan menggunakan uh, semburan, menggunakan racun serangga bila perlu dan selepas pemantauan gunakan perangkat feromon, lakukan pemantauan berkala dan pelihara dan pemelihara musuh semua jadi. So saya rasa untuk um, pengurusan ulat-ulat batang akan berhenti dekat sini lah. Tapi ada beberapa perkara yang saya nak share uh, dengan peserta uh, webinar sekalian. Okay. Um, ini antara penyelidikan yang telah uh, saya jalankan di MARDI So mungkin yang ada yang bertanya-tanya apa yang mah dibuatkan untuk uh, ulat penggerek batang. So uh, sebabkan saya tengok keadaan uh, serangan yang semakin uh, uh, meningkat dan menja menjadi ancaman besar kepada uh, petani dan uh, pengusaha sawah di Malaysia. So um, pengkawalan atau uh, kawalan yang cepat dan uh, praktikal perlu di perlu kita uh, jalankanlah kan? Apa yang saya perasan? Saya tengok serangan yang serangan yang berlaku yang meningkat begitu drastik ni adalah disebabkan kemungkinannya berlaku kerintangan racun, kan? Kerintangan ulat pengorek batang terhadap racun yang sedia ada. Itu saya punya pandangan lah. Dan adalah faktor-faktor lain yang sama seperti penggunaan racun yang terlalu terlampau banyak menyebabkan ejen-ejen -agen biologi semua aa, mati ataupun hap, terhapus dan aa, menyebabkan tak ada bantuan lain selain daripada kawalan kimia. So itu pun salah satu punca kenapa um, serangan ulat pengorek batang sekarang semakin meningkat. Okey, apa yang telah dilakukan di Madi dalam tempoh aa, Beberapa tahun ini saya telah menjalankan kajian kita hidup ataupun life table ulat muerik batang. So dari situ, so far kita berjaya membuat kajian terhadap ulat kepala, ulat batang kepala hitam. So kita lakukan penyelidikan ni semua dengan ulat batang kepala hitam dulu, sebab dia antara pas yang mudah paling senanglah untuk dibiak dan daripada kajian kita hidup tersebut kita boleh memahami memahami biologi seperti bilangan telur yang dihasilkan peratus penutasan telur dan sebagainya tempo setiap peringkat hidup dan keadaan yang sesuai untuk mempengaruhi pembiakan ulat batang kenapa yang penting okey dalam slide ini saya akan saya akan cerita so seterusnya setelah kita dah berjaya membuat kajian tentang kita hidup kita juga telah membuat uh, kajian pembiakan ulat batang. Uh, selama beberapa tahun, so kita telah berjaya uh, membuat pembiakan secara massa ataupun banyak. Uh, kenapa perlu biarkan ulat batang ni? So apa-apa um, pengurusan ataupun apa-apa kawalan, kita perlu test kan? Kita perlu um, kita perlu uh, diuji di kepada ulat batang itu sendiri. Jadi, uh, jika serangga tu diambil terus daripada uh, ladang. Contohnya kita kelak kita kita kumpul-kumpulkan semua ulat yang berada di ladang, kita tak pasti uh, status dia tu baru disembur ulat, dia baru disembur racun ke, uh, dia ni dah rintang ke, uh, kita tak tahu. So, uh, itu adalah tujuan kenapa uh, pembiakan ulat batang perlu dijalankan di glasshouse uh, glass house lah. Uh, dalam uh, dalam di indoor. Okay. So, apabila a uh, Uh, pembiakan lobatan ni sudah berjaya. Um, kita boleh gunakan untuk uh, penyelidikan uh, yang akan datang. So status serangan, ya ini pun uh, tu, sudah di sudah dikenal pasti ataupun telah dibuat. So uh, uh, untuk uh, masa ini uh, serangan status serangan saya baru cover uh, sekitar Mada, bahagian utara. So ada kat situ kita tengok pada setiap wilayah wilayah 1 2 3 4 dan ada perbezaan serangan lah antara keempat-empat wilayah tersebut itu pun bergantung kepada beberapa faktor okey contoh faktor yang saya jumpa adalah antara faktor cuaca faktor tempoh penanaman dan juga tempoh apa ni dan ada juga faktor se sekeliling Maksudnya terdapat alternatif tanaman alternatif di kawasan sekitar. Ah, ha, okay. Dan uh, yang terbaru uh, uh, disebabkan kita sudah berjaya membuat, membuat pembiakan belak batang, so kita dah boleh buat kajian kerintangan racun. So um, di sini kajian kerintangan racun uh, telah mula dijalankan. Uh, banyak banyak faktor atau banyak proses yang perlu dijalankan. So yang Te, uh, yang telah dimulakan adalah Kita telah berjaya mendapatkan aras rentan So aras rentan uh, Ulat pengorek batang ni Adalah penting untuk Dijadikan sebagai baseline Ataupun sebagai aras untuk menentukan uh, Racun tu dah rintang ke Belum kepada uh, uh, Ulat batang tu dah rintang ke belum Terhadap racun-racun tertentu. So so far hanya 3 racun uh, Baru saya uh, cuba Dan kita telah berjaya lah Dapatkan aras rentan dan seterusnya kita akan uh, uh, buat uh, lagi, uh, kita akan teruskan lagi penyelidikan untuk menentukan nisbah kerintangan racun tersebut. Dan baru kita akan tahu uh, ulat batang ni sudah uh, rintang ke belum kepada racun-racun tersebut. Okay. So ini adalah uh, saya share sedikit uh, proses pembiakan ulat batang yang kita buat dekat Mardi. So ini adalah antara sangka-sangka yang kita buat untuk bela ulat ulat nak pungut batang padilah. So, uh, oh, so ini rama-rama dia, uh, osong ini telur-telur yang kita berjaya uh, uh, tengok, uh, dapat kita berjaya perhatikan dan uh, uh, ini antara ulat-ulat yang uh, berjaya di bela. okay okay So antara faktor yang saya share sedikit uh, di kawasan ada uh, faktor yang pengaruhi populasi ulat pungut batang adalah Uh, ini adalah daripada -ada faktor, faktor cuaca lah. Okay. Kelembapan relatif RH yang rendah, suhu yang tinggi dan hujan yang rendah. So tiga faktor ni kalau ada di satu-satu tempat, dia boleh mempengaruhi populasi atau peningkatan um, uh, serangan ulat penyakit batang kawasan sur. Okay. Sebab suhu yang tinggi, dia akan menyebabkan kita hidup ulat penyakit batang tadi tu akan menjadi lagi pendek. Apa maksud kalau dah jadi pendek? Bila kita hidup serangga tadi dah menjadi pendek, potensi dia untuk membiak lebih banyak generasi dalam satu tahun akan makin meningkat. So contoh tadi kalau kalau perasan dalam saya punya slide tadi ada ulat batang yang boleh hidup boleh membiak sehingga enam generasi setahun, lima generasi macam tu kan. So apabila suhu meningkat um, bilangan generasi tu akan bertambah dan inilah antara sebab faktor yang akan menyebabkan banyak lagi um, populasi ataupun banyak lagi pembiakan ulat batang uh, boleh terjadi. Okey. So saya share sedikit tiga racun yang saya dah test ataupun saya uji um yang kami uji di di Marti. Uh, so uh, Tiga racun tersebut adalah piponil 5 sc probendiamide 20 WG dan chlorantraniliprole 5 SC. So tiga racun ni telah diuji menggunakan aa, racun serangga aa, menggunakan populasi ulat batang yang rentan. Apa maksud yang rentan? Yang rentan tadi tu kita dah bela selama lebih pada 10 generasi dan aa, mereka tidak didedahkan, tidak diintroduce, tidak diperkenalkan pun dengan racun serangga. So aa, ulat batang yang rentan ni memang kalau kena racun sikit pun dia dah boleh mati. So itu maksud dia aras rentan. Apabila kita nak mendapatkan kerintangan, kita akan ambil serangga daripada luar bila selama selepas satu atau dua generasi dan kita akan test balik dengan racun yang sama dan kita akan dapatlah nisbah kerintangan tadi. So dari situ baru kita akan tahu ulat batang ni dah rentan ada rintang ke belum dengan racun-racun tersebut. Okay, so so far uh, tiga tiga racun ni uh, memang masih berkesan ber, uh, masih berkesan untuk mengawal ulat pengorek batang. So aras uh, rentan dia uh, semua racun tu masih berkesan, tapi yang dekat ladang kita tak sure. Okay, so itu saja saya share berkaitan dengan penyelidikan dekat madi dan uh, sebagai kesimpulannya dalam kawalan ulat pengorek batang dan ulat lipat daun ni pelbagai kaedah kawalan juga dijalankan serentak terhadap perusahaan lain. Okey yang ini kita memang kena orang panggil apa? Kita kena sedia maklumlah selain daripada kawalan ulat pengorek batang pada masa itu juga mungkin akan ada serangan daripada ulat ataupun bakteria kan. So terdapat kawalan-kawalan lain juga akan berlangsung secara serentak. Jadi penggunaan sesuatu kaedah kawalan mestilah bersesuaian lah dengan dan serasi dengan kaedah kawalan lain supaya dia selain daripada dia dapat mengawal ulat pengorek batang dengan ulat lipat daun ni dia juga tidak seharusnya menjejaskan kepentingan kaedah kawalan yang lain. Oleh sebab itu kesimpulannya pengurusan serangga perosa ini perlu dijalankan secara bersepadu supaya kawalan ke atas perosa ini lebih efektif tidak mengganggu ekosistem lebih selari dan menjamin tahap pengeluaran hasil padi yang lebih tinggi. So saya rasa itu saja dari saya untuk hari ini dan saya harap semua mendapat manfaat daripada apa yang saya kongsikan pada hari ini. Dengan itu, saya ucapkan sekian terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, uh, terima kasih kepada Puan Atika atas penyampaian yang sangat bermanfaat sebentar tadi. Uh, kita ada beberapa soalan tanya, apakah maksud boleh hidup lima enam generasi? Okey, maksud boleh hidup lima enam generasi ni macam ni. Okey, generasi pertama contoh dia bertelur pada bulan uh, Januari contoh eh. So Januari sampai Februari. Okey, itu kita panggil satu generasi. Dan uh, satu generasi ni maksudnya dia complete satu cycle daripada rama-rama bertelur, lava, pupa dan terusnya jadi rama-rama balik dan rama-rama tu akan bertelur balik pada bulan contohnya Februari tadi kan. So Februari tu dia akan bertelur balik. So yang Januari tadi tu satu generasi. So yang Februari tu dia dah mula generasi kedua. So dia akan berulang, berulang-ulang sampai enam generasi. Ha, nah, itu maksud generasi. Puan Atika, untuk kawalan penggunaan varieti rentang, mohon dapat diberikan contoh yang sesuai untuk penanaman padi di negara kita. Rentang ke rintang? Rintang. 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 Uh, so far lah, macam yang saya cerita tadi kita tak ada spesifik um, spesifik uh, varieti uh, padi yang uh, rintang uh, ulat pengorek batang tetapi adalah, kita panggil kajian-kajian preliminary Kajian-kajian preliminary ini menunjukkan MR284 ada kesan lah. Ada kesan yang nampak dia sedikit rintang berbanding dengan yang lain So itu itu Tapi itu bukanlah saya cakap dia dah memang rintang, kita dah buat kajian, tak Daripada pemerhatian, itulah antara variety tempatan yang mempunyai potensi Okey, uh, seterusnya, adakah ulat yang duduk di dalam tunggul jerami akan terselamat apabila kerja-kerja potong dan bakar jerami dijalankan selepas penuaian? Ah, uh, uh, yang ini memang tak selamatlah. Itulah antara uh, kaedah-kaedah yang kita syorkan selepas harvest tu, selepas tuai kita kena buat uh, pembakaran jerami ataupun baja apa semua untuk kawalan ulat pengorbanan yang terdapat dalam tunggul lah. Okay. Memang uh, ulat tu sendiri pun memang akan terhapus lah. Uh, yeah. Boleh tak kita sebagai petani memerangkap petogen dan membiarkan di sawah sebagai kawalan nim ulat batang. Kalau ada uh, kepakaran boleh cuba. Sebab saya rasa uh, dalam dalam tanah ataupun iyalah uh, dalam tanah itu sendiri memang ada uh, petogen-petogen yang uh, bermanfaat lah seperti uh, apa eh dalam tu metalizium ke uh, ada. Okey. Okey, so seterusnya, boleh ke tanam pokok pisang berdekatan dengan sawah padi? Ada attraction serangga lain tak? Pokok pisang kan. So far kita tak adalah uh, buat kajian yang uh, pokok pisang ni boleh menjadi alternatif. Biasanya dia akan uh, pokok alternatif ni dia dalam family yang sama dengan padi. Contohnya macam jagung ke uh, tebu, pokok-pokok uh, seperti itu dia berupaya dia boleh menjadi host alternatif kepada uh, ulat pungut batang. Okey. Okay. okay. Okey, soalan seterusnya. Uh, bagaimana kaedah kawalan terbaik apabila sempadan sawah dikelilingi oleh kebun kelapa sawit? Saya terfikir untuk buat zon penampang zon penampan dengan menanam pokok bernekta atau serai wangi atau pokok nim perangkap serangga di sepanjang se, uh, sempadan sawah dan kebun. Okey, boleh cuba? Sebab kalau serai itu dia ada repellent juga. Dia ada dia ada apa ni? ada uh, apa sifat repellent juga untuk ulat ngorek batang untuk semanggalah okay, uh, istilah padat tu berapa penampakan pokok atau per meter persegi sebab lain tempat lain pertumbuhan benih yang ditabur rasa so, mungkin lebih daripada 150 50 uh, kilo tadilah okey yang tu a uh, kalau ada jawapan yang lagi sesuai daripada agronomi yang ada dalam ni boleh tolong jawablah saya pun uh, kurang pasti jawapan yang paling tepat Maksudnya lebih daripada 150 kilo tadi lah. Seterusnya, uh, adakah kaedah semburan menggunakan drone adalah cara yang berkesan untuk membuat semburan kimia bagi mengawal ulat gulung daun dan ulat pengurut batang berbanding next sprayer dan misblower? Okay. Penggunaan uh, drone. So far kita belum ada satu keputusan yang uh, rigid lah yang, yang tepat nak kata drone ni berupaya ke tidak Cuma kalau semburan daripada drone tu boleh uh, capai uh, sehingga uh, ke kepada pokok padi, maka uh, dan padi tu dapat menerima, dapat menyerap uh, uh, racun tadi tu, maka uh, boleh digunakan. Dari pengalaman atau kajian yang telah dibuat oleh pihak Puan, peringkat mana yang paling efektif untuk mengawal tanaman padi seperti uh, mengawal perosak lah seperti uh, ulat pengolibatan dan ulat lepat daun. Peringkat mana yang paling efektif? peringkat untuk apa buat kawalan peringkat parti uh, kan peringkat serangga tu um, perosak peringkat tanaman parti macam yeah, okay. <laughs> apa, apa ni apa ni lagi rosak. seeloknya kalau kita dah jumpa telur uh, kalau kita nampak telur tu kita teruskan lakukan kawalan lah macam tadi kan kalau kata jumpa satu kelopak kelom uh, kelompok kelompok telur, kita dah boleh mulakan kawalan okay, Ada juga uh, hajibat uh, uh, daripada Hj. Azhar okay. menjawab uh, okay. untuk yang soalan uh, sawah dikelilingi oleh kebun kelapa sawit tu hmm. okay, kalau kelapa sawit ada jenis rumpai, family puasi, elok dipersihkan untuk mengurangkan sumber host alternatif penanaman tanaman penampan atau tanaman yang menyediakan sumber bagi MSC, membiak elok juga diamalkan Elakkan tanaman daripada family rumput. Ya. Terima kasih Encik Bat. Boleh terangkan berkenaan jenis-jenis racun broad spectrum yang perlu dielakkan? Broad spectrum ni yang boleh me me apa? Meng menghapuskan semua jenis uh, serangga lah. Biasanya uh, uh, racun yang jenis sentuh lah. Okay. So banyak jenis sentuh. Uh, jenis sentuh. So boleh tengok dekat uh, list yang saya bagi tu. Okay. Okey, uh, okey satu soalan lagi. Ada tak anggaran keluasan hasil berdasarkan peratus ETL serangan? Uh, so far saya tak ada lah, saya tak ada uh, saya minta maaf lah untuk untuk soalan tu saya tak ada jawapan yang yang tepat lah. Uh, nanti boleh uh, kita boleh uh, tanyakan uh, orang yang uh, buat kajian tersebut. Biasanya agronomi akan ada jawapan ni lah. Okay. Kesusulnya, okay, uh, adakah racun BT kurang berkesan dalam pengawalan UPB dan ULD? Um, racun UPB ni salah satu um, apa ni racun ataupun yang berada dalam um, yang boleh mengawal. Ulat uh, pemerhatan, di sepatutnya dia boleh mengawal lah. Cuma dekat Malaysia ni mungkin uh, tak ramai yang uh, menggunakan racun BT kan? Dia lebih kepada uh, biologi apa sebagai bi uh, agent biologi lah ha. boleh digunakan. Okey, uh, okay. ada satu soalan. Uh, tabur racun granula, carbofuran, bukankah racun ini telah diharamkan kerana kesan Ay lepas tuanya adalah panjang? Ha, betul. Cuma uh, carbofuran tu dia ada pelbagai uh, jenis kan. So uh, boleh gunakan daripada AI yang lain lah macam chlorantraniliprol ke Ok, selanjutnya, serangan ulat pengorek batang semakin meningkat sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Apakah kemungkinan punca berlakunya serangan berterusan tersebut? Seperti yang saya ceritakan tadilah, apa yang saya nampak, penggunaan racun yang sangat berleluasa, yang sangat banyak dan pelbagai jenis menyebabkan ulat batang ataupun serangga perosak kita tadi itu, dia develop kerintangan dalam badan dia dan menyebabkan um, dia dah boleh uh, kebal lah. Maksudnya dia rintang dengan racun-racun tersebut. Dan penggunaan racun yang sama juga berpotensi lah menjadi penyebab kenapa uh, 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 ulat batang tu semakin meningkat juga. Dan tak dapat dikawal lah menggunakan racun-racun yang sedia ada. So, uh, hmm. Okay Puan, uh, adakah ada faktor cuaca tak? Faktor cuaca yang yeah. cuaca sikit? Mempengaruhi juga. Ya ada. Okay, seperti survey yang saya buat um, dalam tahun, dua tahun lepas saya ada tahun 2019 ke 2020, 2020 macam tu. Um, kawasan yang panas ataupun uh, suhu yang tinggi, dia berupaya uh, menyebabkan serangan yang lebih tinggi. Uh, seperti yang saya cerita tadi, uh, dia akan menyebabkan uh, kita hidup serangga tu menjadi lagi pendek dan dia boleh berupaya untuk membiak dengan lebih banyak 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 generasi dalam satu tahun tu. So itu pun jarak, boleh jadi satu punca. Okey. Okay, uh, okey, khususnya apakah strategi yang diguna pakai untuk mengatasi kerintangan serangga perosak terhadap racun perosak? Generasi yang rintang akan membiak dan akhirnya semua serangga akan rintang. Uh, itulah kita terpaksa uh, kalau tengok kepada situasi sekarang, saya rasa kita kena kembali kepada um, pengurusan secara bersepadulah bukan sah, bukan hanya um, terikat ataupun bukan hanya bergantung kepada kawalan kimia saja so kita kena gunakan semua sumber yang ada sumber kawalan yang ada macam uh, uh, menggunakan ejen biologi pengurusan uh, apa ni amalan budaya yang bagus uh, dan semualah elemen-elemen yang terdapat dalam pengurusan bersatu itu tadi so saya rasa petani um, kita dah boleh mula kembali ke situ lah. Kita amalkan kaedah IPM yeah. lah di sini. Ya, yeah. ya. Yeah. Uh, Okey, seterusnya. Adakah Mardi mempunyai data berkenaan tenera spesies yang dapat mengurangkan serangan perosak di lapangan? Um, saya rasa ada. Uh, yang ini kalau Encik Bat ada, um, dia mungkin boleh bagi pencerahan yang lebih sebab kita silap uh, Cik baru kita pernah buat uh, kajian lah berkaitan dengan ya, uh, peneran apa pun apa, apa pemeliharaan ejen uh, agen biologi ni. Hmm. Okey, seterusnya bolehkah puan terangkan dengan lebih terperinci berkenaan kajian yang dibuat di kawasan Mada, terutamanya faktor peningkatan populasi, faktor kelembapan, RH dan hujan. Okey, Uh, macam uh, okay, saya share satu uh, dapatan yang saya uh, buat masa 2020 Dalam uh, wilayah tersebut, uh, saya tengok pendang Kawasan pendang uh, dilihat uh, mengalami serangan populasi yang paling tinggi Kalau nak bandingkan dengan tempat-tempat lain So uh, apabila kita uh, tengok balik data-data uh, semua uh, Pada masa kejadian tersebut um, apa ni hujan taburan hujan adalah rendah suhu adalah tinggi dan RH pun rendah lah dan ada juga punca lain yang terlibat seperti penanaman yang tidak serentak pada masa itu perbezaan apa ni omo padi adalah sangat ketara so ada yang lebih sebulan maksudnya sebulan yang lepas pokok padi ada yang dah besar ada yang baru tanam, so itu antara punca juga Okey, uh, selanjutnya, selamat malam Puan, buat masa sekarang kebanyakan petani menggunakan racun jenis chlorantraniliprol dan fipronil dan serangan ulat batang di lapangan pun semakin meningkat, apakah yeah. cara yang bagi untuk kita menggunakan racun ini dalam satu musim bagi mengelakkan kerintangan terhadap racun ini. So, sebabkan status uh, kerintangan pun kita tak uh, kita tak sure lagi uh, apa ni uh, perosak tu dah rintang ke belum. Um, salah satu caranya kita cuba buat giliran lah Giliran racun tu sebut jangan guna uh, berterusan racun yang sama. So cuba gile-gilekan untuk dia uh, badan uh, perosak tu dia tak develop uh, kerintangan yang cepatlah dan kalau kata uh, nak try guna racun lain pun boleh okey ah uh, seterusnya boleh saya tahu adakah dan apa langkah-langkah kawalan -langkah di peringkat sebelum tanam di side bagi mengelakkan serangan ulat pengorek batang ini So macam yang uh, saya terangkan tadi, uh, pengurusan uh, jerami itu sangat penting dan uh, se uh, kawasan sekitar, sekitar maksudnya kita hapuskan rumpa-rumpa uh, yang ada supaya tiada host-host alternatif uh, yang wujud uh, untuk uh, apa ni prosak-prosak tadi um, memulakan atau untuk membiak. Ha, Okey, okey seterusnya, serangga cali ini boleh merosakkan pokok padi tak? Okey, <laughs> serangga cali. Cali ni salah satu pemangsa, pemangsa perosak. So, yeah. uh, dia tak rosakkan pokok padi tapi dia akan uh, makan perosak lah. So, baguslah dia tu. Okey, untuk racun serap, adakah kebarangkalian racun tersebut akan diserap ke dalam bulir padi atau beras? Apakah kesan ke atas kesihatan konsumer? Uh, kemungkinan tu ada kalau kita uh, baca tadi uh, racun uh, serap ni dia akan di, diserap oleh pokok dan dihantar ke, ke seluruh pokok lah. Jadi caranya kita cuba uh, menyembur racun tersebut uh, se apa ni panggil sebelum harvest tu uh, tempoh tempo penyemburan tu biar uh, uh, awal lagi awal sebelum harvest uh, macam tu. Jangan dekat-dekat nak harvest kita masih sembuh. Ha. Okay, supaya uh, residu uh, racun yang terdapat dalam uh, buli padi tu uh, dapat uh, hilang lah. Hmm, okay. Uh, okay, seterusnya cara assessment untuk stem borer dan leaf folder dari pihak MADI. Cara assessment. So nak tengok peratus ke? Peratus serangan. Mungkin uh, cara assessment daripada pihak mandi lah. Okay, uh, kalau apa yang saya buat, uh, saya akan uh, tentukan uh, apa ni random random point. So dekat situ saya akan ambil 25 kali 25 bacaan, 25 kali 25 cm uh, point dan bilang berapa banyak um, padi anak padi dan berapa banyak uh, bilah Ataupun batang padi yang terkena aa, Perosak. So dekat situ kita akan Peratuskan dan akan Keluarlah peratus aa, kerosakan tu Berapa-berapa Okay um, Padi umur berapa Ulat batang dewasa boleh mula dilihat di sawah Padi umur berapa Ulat batang dewasa boleh dilihat di sawah Macam tu so uh, A A Okay Biasanya permulaan uh, Apa ni Uh, a rama-rama kita akan jumpa dekat sawah padi ni dalam umur 30 something macam like tu kan so serangga ni dia dia macam dia pandai juga tau bila keadaan padi tu dia dah um, rentan ataupun sesuai untuk mereka uh, bertelur uh, pada masa tu dia akan pergi kerana dia tahu uh, mungkin ada uh, komunikasi antara pokok dengan serangga kan uh, pada masa tu dia akan uh, bertelur dan keadaan padi pada masa tu uh, rentan ataupun dia susceptible untuk ulat tu uh, makan. So dalam umur 30 untuk uh, dead heart tadi lah. Hmm. Okay uh, daripada survey yang dilakukan, spesies UPB apakah yang paling banyak ditemui? Okay um, daripada uh, survey yang saya lakukan ada beberapa dia, dia uh, depends kepada lokasi tapi yang paling banyak uh, masih Kekal kepada ulat batang kuning lah So secara keseluruhan Memang kepa, uh, ulat batang kuning Paling banyak didapati di uh, Kawasan Mada uh, Tetapi ada satu kawasan uh, Ulat kepala hitam Sudah uh, mendahului Populasi dia mendahului Ulat, kepala, uh, ulat batang kepala kuning So um, Dia depends pada uh, lokasi lah Yang tu kalau uh, Ada yang perlu jawapan boleh boleh aa, bertanya saya semula lah yang tu kan aa, so sebab tu yeah, sure. ada banyak aa, kawasan so boleh refer balik. Okey. Okey adakah populasi UPB dewasa yang tinggi pada sesuatu lokasi berkemungkinan kerana perusahaan ini berpindah dari kawasan lain. Ya ada kemungkinan juga macam tadilah kalau kata um, kawasan yang sedia ada tu sudah tak ada sumber makanan so dia akan berpindahlah ke kawasan yang ada sumber makanan so dia boleh berpindah. Okay, Puan boleh share perangkap feromon yang digunakan oleh MARDI untuk UPB. Ah uh, maksudnya uh, perangkap feromon. Perangkap feromon tu uh, dia memang spesifik. Kalau kata uh, dekat um, Uh, apa ni dekat ladang tu ada uh, kepala kuning kita akan beli uh, per, uh, perangkat feromon ya, untuk skipofaga in situlas. Ya, uh, ke uh, nak share macam mana nak beli macam tu. Saya rasa uh, yang tu boleh contact uh, Madi lah. Oh, okey okey kita ada jawapan daripada Haji Bad mengenai hmm. Ha. tadi. Ada spesies satu yang bunga kuning, satu yang bunga putih. Tunera ini sediakan sumber makanan nektar kepada parasitoid serangga dewasa untuk membiak. Juga berfungsi sebagai shelter untuk perlindungan. Kebanyakan MSC akan membiak di tanaman sebegini. Dia, men, dia macam open bank untuk memperbanyakkan spesies MSC. Okey, uh, seterusnya apakah tanaman-tanaman faedah lain selain tunera untuk menjaga populasi ejen biologi? mera tadi uh, saya rasa cik cik ada jawab tadi kan dalam hmm uh. lain daripada selain daripada ternera ada ada lagi tak tanaman lain yang ber uh, kan? uh, tanaman yang berfaedah untuk menjaga populasi agen biologi ni selain ternera eh uh, tadi ada dalam slide saya ada sebut pun nama dia uh, tak datang pula depan tu <laughs> uh. Oh Okay, uh, pada umur berapa paling sesuai untuk aplikasi baja silika dan berapa kali perlu apply? apply? Uh, yang itu pun saya saya rasa saya kena uh, serahkan uh, soalan tu kepada uh, guru ni yang buat kajian tu lah ada yang buat uh, berkaitan dengan silika dan uh, untuk yang bertanya boleh uh, refer kembali jawapan uh, daripada Madila, okay? Okey, yang ni ada yang soalan yang berkaitan dengan karbofuran tadi. Tabur racun granula, karbofuran, furadan. Bukankah racun ini telah diharamkan kerana kesan lepas tuai post harvest internal pH-nya adalah panjang? Soalan yang sama tadi kan? Ha, yang tadi dah. Okey, ni ada yang jawab lantana camara. Ha, lantana camara, ya. Lantana camara <laughs> tadi kalau dalam gambar tu yang bunga warna merah, warna pink, warna kuning tu. Okay, kita ada 32 soalan di Q&A. <laughs> okay. Uh, baca satu, satu, yang mana yang lebih kurang sama tu. Yeah. Uh. okay, uh, Assalam. Boleh jadi ke ulat batang serang dua kali satu rumpun padi yang sama dalam musim penanaman yang sama? Serangan awal dan lewat? Jana, sorry. Uh, soalan mana soalan dia? boleh jadi ke ulat batang serang dua kali satu rumpun padi yang sama dalam musim penanam, penanaman yang sama kiranya dia awal dia serang, awal dia dah serang lepas tu Maksudnya rumpun yang sama yang, lepas tu dah yang, uh, rumpun yang sama biasanya kalau yeah. kalau kata dehad tadi kan memang uh, uh, apa ni uh, batang padi yang kena dehad tu memang biasanya akan matilah so kalau uh, pokok tu tadi so dia akan beranak lagi kan selepas tu kan Uh, so bila hmm. dia beranak lagi, uh, kemungkinan untuk dia serang lagi tu uh, masih ada lah Okay, so Dan uh, so dia sure. pun ada dua kali serangan, maksudnya waktu uh, Waktu serangan tu pun ada dua kali kan pada waktu uh, vegetatif dan reproduktif So uh, dia akan boleh menyerang lagi Memang dia akan serang dua bahan kali Ya yeah. okay. Kita ada soalan daripada Encik La Naliton dari pertanyaan bahagian Seri Aman Apakah kadar peratusan kerosakan oleh ulat penggorek batang di antara kawasan Padi Bukit dan Padi Sawah uh, Okey soalan ini saya minta maaf memang saya tak ada buat kajian berkaitan dengan Padi Bukit uh, Mungkin kalau ada rakan-rakan uh, daripada Mardi yang ada jawapan kita boleh tunggu jawapan daripada uh, uh, rakan yang lain uh, Cuma uh, untuk uh, Padi Sawah, uh, Padi Bukit saya belum Um, buatlah kajian berkaitan dengan tu. Okay, Tapi biasanya uh, padi kalau padi uh, organik ke padi ni peratus kuasakan dia lagi tinggilah berbanding dengan padi sawah itu yang saya tahu. Okey. Okey seterusnya soalan saya berkenaan kawalan biologi. Ada kajian yeah. tidak bekenaan se uh, tidak berkenaan seekor parasitoid mampu mengawal beberapa ekor ulat pengorek berapakah jumlah MSG diperlukan untuk mengawal ulat pengorek dalam satu hektar wah saya so ni kena buat kira, -kira lah ni <laughs> so yang ni uh, itulah saya tak ada jawapan yang tepat untuk bagi so yang ni memang kena kena kira ataupun uh, yang pernah buat kajian berkaitan dengan berapa banyak uh, msj yang kena gunakan untuk satu hektar tu Aa, boleh boleh bagi saya rasa Encik Bat mungkin akan ada jawapan ni. Uh, okay. Okay. soalan kedua saya orang yang sama ni ya lah, peserta yang sama. Adakah pokok hiasan juga boleh menyumbang peningkatan perosak tanaman selain MSJ? Pokok hiasan. Okay. Pokok hiasan tu kena tengoklah daripada family apa kalau macam dari family rumput dia boleh membantu pembiakan dan kalau dia selain daripada family rumput tu dia bolehlah tapi kena tengok uh, apa apa uh, yang ada maksudnya apa komponen yang ada pada pokok tu macam melantana camara dia boleh juga dijadikan pokok hiasan kan dan dalam masa yang sama dia ada uh, apa ni uh, repellent untuk uh, perosak dan dia boleh menjemput uh, agen biologi so boleh tengok apa jenis uh, pokok bunga yang boleh pokok hiasan yang boleh ditanam tu Okey, seterusnya adakah dengan mengurangkan penggunaan baja N berlebihan dan penanaman padi secara serentak dapat mengurangkan kadar serangan daripada ulat pengorek batang? Okey, saya kira penggunaan baja nitrogen tu seperti yang sudah disyorkan itu adalah yang terbaiklah. So sebarang pengurangan ataupun penambahan tu boleh akan meningkatkan risiko-risiko serangan ulat batang. So saya kira kita follow follow uh, pengesyoran yang telah di, di, diberi. Okay. okay. Okay, seterusnya, berapa bilangan pokok tunera yang perlu ditanam untuk satu hektar kawasan tanaman padi? Ah, ini pun <laughs> sama ni. ini pun sama. Saya rasa uh, kita boleh je tanam sebabnya agent biologi ni dia tidaklah memberi kesan kepada uh, padi. So kalau kalau apa kalau rajin nak nak bagi nak tanam banyak boleh je tanam. Eh? Dia pun cantik kan? Dia cantikkan ha, sawah. Dia cantik sawah. Cuma okay. uh, jangan biarkan dia jadi semak lah lepas tu. Hmm? Eh? So dia kena ada maintenance jugalah. Okay. Uh, okay. Uh, adakah ada, oh okay, tadi perangkap feromon. Dekat Malaysia uh, tak ada kena order. So kita pun belum uh, develop kita punya uh, perangkap feromon sendiri lagi. Okay. Adakah pokok tonerah ini akan menjadi perumah untuk serangga perosak yang boleh mengakibatkan kerosakan pada tanaman padi? Dan jika itu berlaku, macam mana untuk mengatasi masalah tersebut? Okey, biasanya serangga perosak ni um, dia akan dia akan pilih host yang uh, sama macam family padi. So kalau uh, pokok tu tak sama uh, dengan family padi, uh, dia tak akan uh, jadi host lah. Dia tak akan membiak lah dekat situ sebab uh, sepanjang saya uh, buat pembiakan ulat batang ni dia bukanlah sesenang itu untuk kita biakkan kalau pokok padi yang kita bagi tu pun tak sesuai dengan peringkatnya dia tak akan bertelur dia tak akan bertelur dan ulat uh, ataupun lava tu pun tak akan membiak dengan berjaya so um, dia ada orang panggil apa eh compatible compatible stage apa semua tu baru dia akan membiak ha contoh Okey, soalan ketiga saya Oh daripada peserta yang sama Satu perangkap feromon mampu mengawal Jarak atau keluasan berapa ha, Ini pun kena buat kajian yang Yang, yang tepat lah untuk kita Kata berapa banyak tu kan uh, Sebabnya uh, Kita nak tahu juga uh, Yang ini pun uh, Saya rasa Encik ada pernah buat uh, Kawalan menggunakan Feromon ni mungkin dia pun akan ada jawapan Berapa keluasan semua-semua tu Okey, tapi uh, uh, a feromon ni dia punya volatile punya efek dia tu saya rasa tak ada lah pergi jauh. So kita memerlukan banyak uh, beberapa lah perangkat feromon dalam satu hektar tu. Okey, seterusnya, kenapa tanaman transplanting lebih teruk serangan daripada tabur terus? Okey, tanaman transplant lebih teruk daripada serangan tabur terus um yang ini uh, daripada pemerhatian ke uh, memang ada data. Ha uh, uh, mungkin okey apa yang saya perhatikan uh, dalam survey yang saya jalankan pada hari itu ada satu kawasan dekat Perlis dia banyak menggunakan tanaman transplanting uh, dan uh, ada kebanyakan kawasan tu guna tabur lah tapi kebanyakannya uh, tabur terus uh, banyak juga yang kena kemungkinan kalau untuk jawab soalan ni transplanting ni dia jarak dia jauh kan antara uh, setiap rumpun padi tu kan so bila jarak dia jauh dia punya um, kesuburan kesuburan ataupun uh, apa ni dia boleh me mengembang dia boleh me membesar dengan lebih dia ada ruang yang lebih untuk dia uh, hidup dan ini uh, menyebabkan uh, apa ni serangga perosak tadi tu akan mendapat uh, makanan yang yang lagi banyak lah uh, berbanding dengan yang uh, yang rapat-rapat tadi. Bila dia rapat-rapat dia, batang dia pun tak boleh nak develop uh, dengan dengan berjaya kan so kalau yang transplant ni sebab dia jauh-jauh so dia punya ruang tu akan lebih banyak lah ha, itu yang saya boleh relate lah dengan soalan tu Okey seterusnya apakah indikator ataupun formula ETL sebelum kawalan kimia dilakukan contohnya berapa persen serangan baru kita buat kawalan kimia okey kalau kalau perasan dalam saya punya slide tadi ada saya letakkan ETL tapi okey untuk jawab ni untuk ulat pengorek batang kalau kalau dalam 1 meter square atau 1 meter persegi kalau kita jumpa satu ekor rama-rama ataupun sekelompok satu kelompok telur ulat buat batang kita dah uh, boleh mulakan kawalan. Okey, ni dah ada kita pasal yang Okey, peringkat proses apa untuk buat kawalan kimia yang paling berkesan? Adakah masa nampak lava ataupun masa ada kupu-kupu? Okey, yang ini bergantung kepada pemilihan racun tu sendirilah. Contoh macam kalau kita guna uh, kawalan kimia menggunakan racun sentuh. So kita biasanya kita akan kawal kupu-kupu. Tapi kalau kita guna uh, racun uh, serak atau sistemik, um, masa ni uh, apa racun tu akan diserap dalam pokok kan dan uh, lava yang makan uh, bahagian pokok dia akan lah racun tu. So uh, depends kepada uh, jenis racun apa yang kita guna tu. Okey, soalan seterusnya, mohon pencerahan puan, adakah racun jenis kontak dan sistemik boleh dicampurkan? Biasanya ramai petani yang lah untuk buat kawalan ke dua-dua kedua-dua peringkat hidup serangalah untuk kawal rama-rama -rama dan ulat tu sekali. Okey. Bagaimana nak kira peratusan kerosakan serangan ulat pengorek batang dalam satu lot? Tadi saya rasa saya ada jawab soalan tu Macam tadilah kita kira berapa bilangan Contoh kalau kita um, Buat satu point um, Dalam 25-25 cm tadi kan So kita kira berapa banyak um, serang, uh, Bilangan batang padi Dan kita kira berapa banyak yang uh, Diserang So kita boleh buat perasa daripada situ Itu uh, uh, kiraan yang paling cepat Dan ada lagi kiraan lain Iaitu berapa rumput yang terlibat So kena bahagi dengan berapa rumpun dan uh, bilangan uh, batang yang telah yang, yang kena serang tu sendiri. So ada dua peniraan lah. So tapi yang paling senang kita kira berapa yang kena dan berapa yang tak kena. Okay, kawalan secara bersepadu melibatkan berapa keluasan minimum dan cadangan program kawalan yang patut dilaksanakan secara bersepadu. Berapa berapa kawasan? Ha, melibatkan. Keluasan minimum kalau nak buat secara bersepadu Bersepadu ni kita Menggunakan Kesemua elemen-elemen uh, kawalan tadi Saya rasa dia tak melibatkan uh, Apa ni uh, Keluasan yang tertentu lah Kalau rasa kita sendiri nak buat tu Boleh lah uh, cuba Ok uh, Serangan EPB boleh menyejaskan Padi membiak <laughs> uh, Adakah Adakah serangan UPB ini boleh menjejaskan padi membiak Kini akan membantutkan tanaman padi? Okey, dia macam ni. Um, kalau kata uh, UPB, ulat pengorek batang tadi kan, dia serang pada uh, uh, peringkat vegetatif. Uh, contohnya satu batang tu dah rosak, mati. Tapi padi dia tak akan uh, berhenti di situ. Dia akan tetap beranak kan. Uh, dan uh, bila keadaan tu berlaku, dia akan ada dua peringkat pada rumpun yang sama. So um, benda ni dia akan kita boleh tengok pada hujung Pada hujung masa nak menuai Dia akan uh, ada dalam rumpa yang sama akan ada padi yang dah masak Ada padi yang belum masak So dekat situ dia akan mengurangkan hasil Okay hmm. Okay seterusnya uh, memandangkan peladang di kawasan telah lama menggunakan racun jenis brood dan sisa baki yang lama serta racun yang tidak daftarkan untuk tanaman padi. Apakah kesan-kesan yang buruk akan berlaku kepada alam dan manusia pada masa akan datang? Itulah. Uh, residu racun ni memang kalau kita sedia maklum memang bahayalah. So itulah yang kita cuba educate petani-petani uh, supaya elakkanlah menggunakan racun ketika paling-paling uh, uh, paling apa paling, paling kurang pun dua minggu sebelum harvest tu memang tak boleh dah tak boleh dah guna racun sebab a uh, residu tu tetap akan tinggal dalam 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 pokok. Okey. Okey. Okey, seterusnya soalan daripada pegawai daripada MADA. Adakah varieti 297 tahan pada serangan ulat batang? Atau adakah varieti yang tahan? Okey, tadi saya ada saya ada ada sebut satu varieti. Madi. So far 297 tu kita gunakan untuk buat Uh, pembiakan ulat batang salah satu. Uh, so far uh, apa uh, sekarang ni saya gunakan uh, variety uh, TN1 untuk uh, buat pembiakan ulat batang. Tapi kalau kata uh, pada masa tu uh, variety tu habis ataupun tak ada, kita gunakan 297 sebagai um, pokok untuk buat pembiakan. Maksudnya kat sini 297 memang tak rintang. Memang dia sangat susceptible, sangat rentan untuk ulat batang. Okay. Uh, adakah benar jika serangan ulat batang pa banyak pada musim itu maka serangan ulat putih akan kurang atau tiada dan sebaliknya uh, tak semestinya juga kalau kita tengok pada uh, slide yang saya share uh, atas tadi tu pada tahun 2017 18 uh, dia sama naik ha. ke apa ni um serangan ulat uh, batang dengan ulat daun dia boleh semua naik sebab dia punya uh, tempat serangan pun berbeza kan ulat pengorek batang dia dalam batang dan ulat lipat daun dia bahagian daun so dia boleh terjadi uh, serentak lah Okay, okay. Ni soalan terakhir pun. <laughs> okay. Ada tak, ada tak Marbi buat kajian tentang sisa baki racun pada beras? Uh, ada. Yeah. Uh, ada tapi uh, yang itu saya tak boleh jawab sebab saya tak buat tapi ada pegawai yang uh, uh, buat uh, kajian residu uh, racun. Yang itu kalau tak silap saya uh, doktor ngan tak silap lah oh okey saya rasa hmm. setakat ini saja soalan hmm. pada hari ini okey dan terima kasih atas ada saya, ada apa ni orang panggil uh, interaktif punya uh, webinar din banyak soalan <laughs> Ha, tu tahu kita memang isu ni memang isu yang tengah hot sekarang ni jadi memang Mereka. kita peserta memang sangat berminat lah hmm. okay. Ha, okay saya rasa setakat ni saja ya, saya ya, dari ya, ya. pihak urus dia mengucapkan terima kasih kepada Puan Atika atas uh, maklumat yang sangat berguna sebentar tadi dan akan di uh, aplikasikan lah untuk semua peserta di lapangan dan juga uh, semasa jalankan tugas-tugas lah Okey, saya rasa saja. Terima kasih juga kepada peserta yang hadir pada hari ini. Terima kasih juga lah kepada Bahagian uh, bagian bersekuriti kerana uh, jemputan ini. Okay.